Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala asyafi al am'iya wa musallin Wa ala alihi wa sabi ajma'in Buat sahabat-sahabat teman-teman saya Yang daripada utara membawa sejahtera Daripada barat membawa berkat Daripada selatan membawa rakan-rakan Dan juga daripada barat membawa berkat <coughs> Alhamdulillah uh, jadi mungkin ada yang tertanya-tanya Mungkin ada yang tertanya-tanya Eh kenapa Pak Munawai live pukul 4, pukul 3 lebih ni eh <laughs> Sebenarnya Bukanlah saya nak live malam ni Akan tetapi uh, Kalau ikutkan jadual kita tu besok kan, eh, malam Jumaat Tapi besok tu, besok punya cerita ha, ini hari ni, hari ni punya cerita lah, ya tak? Uh, Alhamdulillah sebenarnya saya rindukan kepada sahabat-sahabat saya Teman-teman saya okay? ah uh, tossi di luar sana kan tak rindu kan jadi ah uh, tu yang saya live tu okey emAssalamualaikum um, eh pada mereka yang memberi salam semua uh, alhamdulillah syukur uh, terima kasih kerana anda masih lagi berdiri teguh menyokong PMFC dalam ah uh, um, apa apa dalam penerimaan penceritaan sang pali pulara uh, au kadapa dalam menguruskan um, jenazah dan juga uh, perkongsian pengalaman-pengalaman saya mengubati pesakit dan juga pengalaman-pengalaman saya berhadapan dengan benda-benda yang misteri. Soalnya sama ada benda tu asli Tulen ataupun dibuat-buat Terserah kepada anda Untuk menilainya Manusia tidak akan Bercerita benda yang Orang kata apa? Benda yang tidak Mendatangkan faedah Okey Tetapi Kadang-kadang bila kita Terfikir balik daripada Segi sudut yang Positif Kita fikir daripada segi sudut positif Ramai di kalangan sahabat-sahabat kita, eh, netizen-netizen, rakan-rakan kita ni Suka nor tengok cerita hantu, tu lah uh, Ada yang suka tengok game-game paranormal Ada yang suka dengar cerita detik 12 tengah malam uh, Sebenarnya, sebenarnya benda ni adalah salah satu bentuk hiburan Di mana hiburan tu tidak tertumpu kepada kelakar Tidak tertumpu kepada kesedihan tidak tertumpu pada misteri Kadang-kadang um, Hiburan tu menyentuh juga aspek-aspek Dalam kerohanian okay. um, Alhamdulillah saya sihat Walafiat di samping keluarga yang tercinta Sang ratu Dan juga anak-anak dan juga sahabat-sahabat sekalian Syukur Allah Memberi saya kekuatan Memberi saya nafas yang baik Untuk saya terus berkarya Untuk saya terus Uh, ...perkongsikan apa jua... ...pengalaman-pengalaman uh, saya... Uh, ...untuk anda semua. Pada saya, bukanlah saya mengejar view... ...akan tetapi inilah salah satu caranya... ...untuk saya perkongsikan... ...di mana satu hari nanti mungkin ini akan menjadi... Uh, ...orang kata apa... ...renungan untuk anak-anak saya dan mungkin juga bakal cucu-cucu saya. Betul tak, kan? Um sebenarnya lagi satu saya pun nak minta ampun dan maaf kepada semua yang ada PM saya, ada DM saya untuk pasal berubat. Sebenarnya bukanlah saya tidak mahu berubat, okay? Bukanlah saya tidak mahu membantu anda, tetapi Uh, saya perlukan ruang dan masa untuk saya berehat juga sebab sejak 2 3 minggu menjak ni kata sejak PKPP ni saya banyak keluar saya banyak mengubati beberapa pesakit-pesakit yang perlukan perkhidmatan saya dan juga ada beberapa perkara-perkara uh, yang hendak saya selesaikan uh, jadi namun demikian saya saya terpaksa meletakkan satu tarikh di mana saya tak... Orang kata apa? Saya bukan menolak untuk uh, mengubat pesakit-pesakit. Uh, Tidak. -pesakit. Akan tetapi buat masa sekarang ni saya perlukan rest yang cukup. Kan? Sebab apa? Uh, kebanyakannya yang menghubungi saya tu... Penyakit misteri dia agak pelik-pelik jugalah. Eh? Pelik juga sebenarnya. Uh, cuma orang kata... Yelah, mungkin dah terlalu banyak Itya, itya, itya uh, nah, Mungkin Allah turunkan atau, Ataupun Allah hadirkan saya ni Untuk membantu anda-anda semua Tapi saya minta ampun dan maaf Berikan saya masa Ruang untuk saya berehat okay? uh, Dalam masa yang sama Saya akan teruskan live saya Saya akan teruskan saya punya uh, Karya saya Untuk uh, apa untuk uh, menghiburkan halwa-halwa telinga anda semua okey jadi saya ingin uh, okey kepada semua rakyat negeri Kedah terutamanya di bahagian Kuluang Jitra, Asun di belah sana di belah Kampung Binjai belah sana belah Napol, sana, uh, di kampung saya Sebenarnya kalau ikut rencananya pada hari Senin tu saya balik kampung. Tapi memandangkan ada COVID-19 jadi tempat saya tu dah jadi lockdown dah. Bukanlah lockdown tapi tempat saya tu dah menjadi terkawal. Okay? Kemasukan di sana tu agak ketat. Disebabkan ada satu kluster, saya lupa kluster nasi kandang tersebut. Jadi apa-apa pun kita sama-sama mendoakan untuk rakyat negeri Kedah Terutama sekali di bahagian Keluang, Jitra, Asun, Napo, Changlun uh, bla bla kampung orang perah sana tu Semoga Allah melindungi anda semua Dan semoga Allah memberikan kesihatan yang baik kepada anda-anda ni semua okay? Alhamdulillah okay. Hari ni, hari ni Hari ni, apa tajuk saya nak diperkongsikan hari ni eh? Okay, ha, sebelum tu kita minum air kopi dulu. Ha, saya tak boleh tidur malam, jadi kena minum kopi. Nescafe tu dah habis. <tuh> Alhamdulillah. Okey, ah kluster Siva Siva Gangga, kluster Siva Gangga. Tak apalah, mana-mana kluster pun kita mendoakan mereka agar sentiasa ah, diberi apa? Sentiasa Allah memberi kesembuhan yang baik kepada mereka. Yalah kita ni manusia, kadang-kadang kita ni dah habis berjaga dah. Namun ialah penyakit tu tidak mengenal siapa kan? ah sebab tu sebab tu saya katakan Allah jaga kita. Banyakkan ambil wuduk kan kerana bila kita ni berwuduk insya-Allah kita ni dilindungi oleh Allah Subhanahuwataala. Kalau kita tengok balik skop uh, KKM kan kalau kita tengok balik skop KKM Kementerian kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia dia selalu bagi tahu uh, basuh tangan. Keraplah basuh tangan. Keraplah basuh tangan betul tak? Uh, jadi kalau kita ikut daripada kita ni sebagai seorang Islam tak salah kalau kita uh, kalau kita ni sentiasa dalam keadaan berwuduk kan insyaallah uh, Allah akan utuskan malaikat-malaikat untuk menjaga kita semua. Dan kita kena perbanyakkan berselawat, kita kena banyakkan istighfar dan jangan lupa kita berzikir la ilaha illa ilah ilah anta subhanaka inna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin semoga Allah Uh, melindungi kita daripada segala wabak-wabak insya-Allah okey. Uh, okey. Uh, saya ada beberapa isu yang ingin saya perkongsikan di sini uh, antara sebelum saya mula sebab sekarang ni baru pukul berapa eh? Sekarang ni baru pukul 3.45 kan. Jadi kita ada masa lagi sembada nak menunggu subuh. Uh, yang mana berpuasa yang mana nak bersahur tu boleh dah sahur uh, yang mana nak buat air kopi tu uh, buatlah kopi uh, ha, apa semua kan uh, yang mana ada kelapangan masa ni Yang mana nak dengar saya membebel uh, Dia kan <tutuh> Tak ada masalah okay, Walau macam mana pun sebagai rakyat Malaysia Saya tahu anda orang yang baik okay, Anda orang yang baik Janganlah kita nak menyalahkan sesama sendiri Kluster-kluster Siwa Siwa apa Siwa Raja Siwa Gangga Apa tak tahu lah kita nak menyalahkan Satu sama lain okay? aa, Kita ambil pendekatan Kita jaga diri kita okay? Allah menjaga kita semua Okey, Tak payahlah kita menuding jari Kepada itu Kepada ini Kepada itu Kepada itu Okey, Sebaiknya kita menjagalah aa, Diri kita sendiri Di samping itu aa, Sentiasalah kita ni Dalam keadaan berwuduk InsyaAllah okay? InsyaAllah Semoga Allah melindungi kita semua Dan juga semoga Allah uh, Merahmati kita Dan menjaga kita Daripada daripada awalnya kita bangkit Daripada tidur Sehinggalah kita ditidurkan okay? um, uh, InsyaAllah Lepas pada ni saya akan kerap buat live Dan saya cuba mengambil Mencuri-curi masa Uh, kemungkinan besar juga saya akan live uh, Di awal waktu Mungkin tidak pukul 11 Mungkin saya akan live di awal waktu Mungkin dalam pukul 10 kan Apa benda pun semua ni Bergantung atas masa saya Kadang-kadang Orang apa kadang-kadang Orang kata apa kadang-kadang uh, Saya ni ada beberapa tetamu Datang ke rumah kan uh, Jadi sebab tu lah uh, Saya kadang-kadang nak live pukul 11 Terajak pukul setengah. Okey. Ah uh, okay. uh, jadi kepada yang mereka baru masuk live saya ataupun baru mengenali saya, saya dipanggil sebagai Pak Munawi, bukan ustaz, okey? Bukanlah ustaz, tapi cukuplah panggil saya sebagai Pak Munawi, okey? Uh, sebelum kita terlupa, sama-samalah kita hadiahkan umur akitab kita kepada Sahabat-sahabat, uh, saudara-saudara -sahabat, se-Islam kita di Lebanon sana Di atas letupan yang boleh dikatakan kuat juga Sehingga meragut nyawa, sehingga 74 uh, nyawa okay. uh, Yang terkorban Dan juga ada beberapa orang yang cedera parah Dan mereka sekarang ni ditimpa kesusahan Ditimpa bencana yang hebat uh, Di samping itu juga dengan ata ha, tak apa kata tak kurang hebatnya dengan COVID-19 lagi kan. Jadi orang kata apa sama-samalah kita berdoa kepada Allah semoga mereka ni diberikan semoga Allah memberikan kekuatan zahir dan batin kepada mereka ni semua untuk menempuh segala ujian-ujian yang mendatang. Okey kerana apa Allah memberi ujian kepada kita ni tanda Allah sayang kepada kita. Okey tanda Allah sayang kepada kita semua. Alhamdulillah syukur kepada Allah. Baiklah, uh, yang mana dah buat air tu, Alhamdulillah. Yang mana rasa nak pergi buat air tu, pergi buat air dulu. Sekarang kita tengok jam pukul uh, 3.48. Lagi 2-3 minit kita akan... Uh, kita akan uh, apa, Perkongsikan satu kisah misteri Uh, yang uh, agak apa yang yang sebenarnya tak ada dalam topik pun tak ada dalam tajuk pun tapi uh, hari ni saya nak perkongsikan satu tajuk misteri nama dia misteri saja okey uh, jadi insyaallah ada cerita ada cerita jangan risau uh, dekat YouTube saya tak buat live sebab handphone saya yang satu lagi ni bateri pun dah kong dah kan a uh, jadi taklah tak lah saya nak buat live Cuma lepas saya buat live ni Saya akan delete dan saya akan masukkan ke dalam YouTube Okay Buat sahabat-sahabat kita semua Yang mana baru balik daripada kampung Okay, selamat beristirahat. Yang mana baru dapat cuti yang nak balik ke kampung Teruskan Okay, teruskan uh, Orang kata apa Teruskan perjalanan anda uh, Okay, boleh dikatakan raya korban ni pun sebulan juga kan <laughs> Okay uh, Kita ambil masa dalam 2-3 minit Yang mana nak pergi buat air kopi Pergi buat air kopi dulu Yang mana nak pergi buat air CPO Pergi buat dulu Yang mana rasa nak tidur Pergi tidur okay. Yang mana rasa okay, Adli Sabri Saya suka jawapan anda Mana Adli Sabri dia Hilang lah pula Okey, jadi saya pin awak punya ni. Okey. Yang mana rasa nak tidur, tidur. Cuma kejap lagi bila saya teruskan uh, cerita tu, saya harap bolehlah anda-anda semua ni slide komen. Okey, sebab apa kadang-kadang kita tak tahu eh. Kita tak tahu ada beberapa toksik-toksik yang cuba nak mengganggu jadi secara tak langsung fokus anda untuk mendengar cerita saya tu akan terganggu sebab anda nak bergaduh dengan toksik tu. Jadi kita biarkan toksik tu dengan bermahal je dia sebab itu dah memang kerja dia. Kita tak payah kita tak payah orang kata apa kita tak payah nak fikir-fikir pasal dia apa semua. Ha, mungkin dia rasa seronok dengan bahagia dengan cara dia nak mengutuk ke apa ke tu hak dia lah pulang kepada dia kan satu hari nanti tiba-tiba kalau dia dapat anak lebih teruk daripada saya aa, masa tu baru dah dia terfikir langit tinggi ke rendah betul tak aa, itu sajalah okey tolong aa, lagi satu saya nak beritahu ini adalah cerita misteri tidak ada sambungan nenek kebayan uh, sambungan beruk kena langgar apa semua tak ada tolong jangan bagi soalan yang pelik-pelik kat saya Abang Sopi ni sambungan kisah hari tu ke? Abang Sopi ni apa semua saya tak mau dengar eh? Sebab apa? Cari sendiri dekat YouTube. Saya dah upload dalam YouTube. Saya dah habiskan semua cerita. Rasanya tak ada apa pun yang pending. Okey, jangan jangan buka lagi cerita pasal keranda tak ada lah apalah semua tu tak ada. Benda tu dah tak ada dah. Okey. Uh, saya harap Boleh uh, boleh terimalah dengan penjelasan saya ni. Uh, okay Baik uh, Sekali lagi suka saya nak ingatkan uh, Tolong slide komen tu Supaya anda semua tak uh, Aku kata apa Tidak termakan dengan komen-komen yang ada ni Sebab komen-komen netizen ni Yang toxic ni Faham-faham lah Dia meracuni fikiran kita uh, Okay Okay uh, yang mana baru masuk tu uh, Terima kasih Yang mana baru kenal PMSC Itu pun terima kasih Ah uh, Sebelum saya terlupa Sebelum saya terlupa buat sahabat-sahabat semua Sebelum saya ah uh, Tengok Muhammad Syaril cerita misteri malam Jumaat Hari tu tak ada sambungan ke bang Syaril sekarang aku blok kau dengan Syaril Kau jangan macam-macam uh, Jangan Benda yang Hari ni punya topik Hari ni punya topik uh, Okay tolong Uh, orang kata apa macam saya kata tak ada lagi dah uh, yang nak kata cerita sambung lah apa ke apa semua tak ada uh, ke, boleh cari sendiri dekat YouTube okay, Saya dah upload semua dalam YouTube okey Sebelum saya terlupa uh, Kita masih lagi dalam mode raya okay, kita masih lagi dalam mode raya uh, Di mana saya Mengubati pesakit sekarang ni uh, boleh dia katakan mem saya mempunyai lebih kurang 100 helai kain sejadah. Okey, sebenarnya syarat untuk berubat dengan saya mesti kena bawa sejadah dengan Al-Quran. Okey, memandangkan memandangkan uh, lambakan sejadah di rumah saya dan sebenarnya cadangan saya ni ya uh, hmm. yeah, DJ, DJ. Kau nak apa mai tengok sikit. Okey, sebenarnya sejarah-sejarah ni hendak diinfak ataupun diberikan kepada madrasah-madrasah tahfiz ataupun nak beri kepada surau dan masjid. Memandangkan masjid sekarang ni pun dah guna kapet, okey. Uh, yang kedua, ah uh, tahfiz kita ni pun uh, dah mempunyai sejadah. Namun sejadah ni hendak saya jualkan dan duit duit sejadah tersebut akan diberikan kepada badan-badan kebajikan yang memerlukan. Jadi sejadah tersebut saya jual dengan harga RM15. Siapa yang nak beli, belilah. Okay. Niat niat untuk membeli adalah untuk bersedekah. Okay, itu saja. Uh. Okay, boleh ya? Eh? okay, siapa yang kena marah dengan saya tadi itu saya minta maaf. saya dah bagi tahu banyak kali dah. Tolong. Uh, orang kata apa Tolong Kalau saya keluarkan tajuk baru tu Bermakna tu tajuk baru lah Janganlah cakap dengan saya Sambungan tu Sambungan ni Apa semua tak payah Ok uh, Sekejap lagi saya akan uh, Apa Perkongsikan beberapa sejadah yang ada Sejadah ni Saya jual uh, Dalam harga RM15 je Tak kisahlah sejadah apa pun Tetap RM15 Okey. Uh, daripada situ Duit yang saya dapat tu Saya akan salurkan kepada Kebajikan-kebajikan yang memerlukan Okey Memandangkan Di masjid pun dah menggunakan kapet Kapet tu pun dah siap ada saf Surau pun sama juga dah guna kapet Madrasah-madrasah uh, Hafiz pun uh, Sejadah pun dah terlalu banyak Jadi bukan mereka nak menerima Tapi ada baiknya Saya jual semua sejadah saya Yang ada 100 selai ni Dan keuntungan daripada duit tersebut Akan saya masukkan ke dalam uh, tabung kebajikan okey insyaallah uh, anda membeli di samping anda menderma dan di samping itu juga anda membantu juga pada mereka-mereka yang memerlukan okey rasanya cukuplah saya dah membebel rasanya air kopi semua dah cukup atas meja okey dan ni kita tengok pukul berapa maknanya lima, eh, 3, 5 eh, 356 dah ha 356 uh. uh, ok 356 Ok kita bagi 4 minit lah pukul 4 kita cerita boleh eh Main SK 4 minit Ok boleh kan Okey, boleh kan ha, uh, Dah cari jumpa Boleh Muhammad Syarif boleh uh, Pergi tarik dekat PMLC Syarif pergi dekat PMLC Cuba tengok um, Cerita tu saya dah direct habiskan dah Kalau nak jumpa nanti PM saya Saya hantar link dia Okey, kita ada 4 minit lagi ha, uh, Naikkan sikit lah kan 4 minit lagi lah Kita ada 4 minit Ada apa-apa nak Ada apa-apa nak tanya tak Okey. Saya nak tanya eh. Uh, saya nak tanya. A uh, ada orang dekat dengan saya, kenapa Pak Munawir suka baca komen? Sebenarnya saya tak suka pun baca komen. Selalunya kalau saya live, saya memang slide komen saya. Okey, saya memang slide komen saya. Sebab apa saya nak baca komen? Sebab kita perlu ada eye contact dengan dengan pendengar. Kadang-kadang pendengar ni nak nak bertanya kan soalan kan. Am um, kadang-kadang pendengar ni dia nak dengar soalan, dia nak dia nak nak bagi soalan. Tapi bila kita buka komen, bila kita aku kata apa bila, bila kita baca komen tu, tiba-tiba ada komen yang tak elok. Ah ha, tu yang kadang-kadang jadi stres tu kan. Tapi tak apa lah, tapi tak apalah. Ah ha, sebenarnya ha, saya pun silap juga kan. Kadang-kadang saya pun emosi juga kan. Okey. Kepada yang nak beli ha, sejadah tu Ha, nanti saya akan share dekat ha, page saya RM5 ringgit sahaja yang mana berdekatan dengan rumah saya bolehlah COD yang mana berjauhan tu ialah nak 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 kena lah post post pun dah 10 ringgit kalau 5 ringgit dah jadi dah 25 ringgit betul tak ha, jadi itulah dia sebenarnya dalam kita nak sedekah ni kita jangan berkiralah ada 100 helai sejadah yang berada di dalam rumah saya dan ada 100 naskah al-Quran berada di rumah saya. Jadi bila lambakan ni bila kita nak serahkan kepada masjid, masjid dah terlalu banyak. Nak bagi kat surau pun dah banyak juga. Jadi bila nak bagi dekat madrasah-madrasah, madrasah pun Allahuakbar, Akbar hurabi. Pak Menawi kena tak meja fitri. Kenal meja fitri tu dia dia banyak juga perkongsian uh, perkongsikan cerita-cerita misteri. Saya kenal dia. Uh, okay. Saya sambung balik uh, Bila saya nak pergi dekat tafiz-tafiz madrasah Mereka pun dah banyak Jadi uh, Saya berfikir Saya dah bertanya dengan beberapa ustaz Adakah tindakan saya ni uh, Boleh atau tidak Jadi ustaz ada bagi pandangan yang baik Kata diharuskan okay. Bukanlah saya menjual untuk mencari keuntungan Tidak Dengan sejadah yang saya jual Quran yang saya jual ni Apa semua Duit yang si dapat tu akan saya salurkan kepada rumah kebajikan dan juga bagi mereka yang memerlukan insya-Allah okey. Uh, sama-samalah kita mendoakan semoga jualan amal ini mendapat uh, sambutan yang menggalakkan. Okey uh, insya-Allah uh, kalau kita keluarkan duit kita ni untuk ke jalan Allah insya-Allah Allah akan bantu kita. Ah uh, Okey. Allah akan bantu kita. Uh, oh Syaril, pasal yang akak orang tu kena buatan sampai mencederakan maknya. Okey Syaril. Cerita tu tak ada tak ada sambungan. Cerita tu habis begitu aja sebab apa? Uh, saya mendapat apa waris tak nak saya waris tak nak saya cerita benda tu. Okey. Uh, minyak kasturi dengan garu ada lagi tak? Memang ada lagi. Bagi Mat Sayuti Ahmad bagi kat pusat tafiz Saya dah pergi ke banyak tempat tafiz Kebanyakannya tafiz-tafiz dah penuh dengan sedada Al-Quran Dah kan? faham kan? Jadi itulah sebab saya mengambil pendekatan Untuk saya jual semuanya Dan duit tu boleh saya salurkan Ada lebih baiknya macam tu kan? Daripada kita Buat apa kita nak bagi dekat masjid Surau dengan tafiz Sampai kat luar Diorang tak guna Diorang simpan Sebab apa Lambatkan dia terlalu banyak Okay Sekarang pukul apa Ngam-ngam ke Kita boleh mula sekarang eh Okay Minum air kopi dulu Ini hari saya minum air kopi 434 Muar Melaka Eh Muar Melaka pula Muar Johor Dah pukul 4 pagi dah masuk pergi Luqman Hakimi Kalau nak tidur, tidur Okay Kalau nak tidur, tidur Jangan ni Kalau tak tak pun saya boleh ha, Okay, yang mana ni Okay, saya nak ni Nanti saya akan post uh, Masuk dalam Facebook uh, Kita pasang lagu dulu Okay uh, Dah boleh kot uh, Slide komen Baik... Um, apakah pengalaman yang saya nak kongsikan pada hari ini? Uh, cerita dia agak misteri sikit lah. Okay? Di mana... Um, dia melibatkan pada kematian juga tak sebenarnya. Dia melibatkan pada kematian juga sebenarnya. Saya mendapat satu panggilan telefon daripada... Pakcik Din sendiri. Okey. Uh, ketika itu Pakcik Din telefon saya untuk... Uh, mohon bantuan daripada saya ok nak uh, minta saya bantu dia ketika itu Din dah tak ada dah Din dah ke offshore dah Din dah pergi offshore dah benda ni berlaku pada tahun 2018 di mana Pakcik Din pun dah tak melakukan kerja pengurusan jenazah sebab apa Pakcik Din dah terlalu uzur ok uh, maksud saya terlalu uzur tu bukanlah uzur yang sampai tak boleh jalan tidak tapi dia dah tak larat dah Din pula dah kerja offshore dekat Shell uh, Jadi apa panggil tu Pakcik Din menghubungi saya Dia minta pertolongan daripada saya uh, beliau maklumkan kepada saya uh, Bunyi dia macam ni uh, Dia telefon saya tengah hari eh. Tengah hari waktu tu pun hari Kamis uh, Dia telefon saya Assalamualaikum uh, Sophie, apa khabar Cakap, Baik pakcik, pakcik apa khabar hmm. kan? Baik juga Alhamdulillah Jadi saya pun cakap dengan Pakcik Din Lama tak dengar suara Pakcik kan Pakcik sihat ke kan Pakcik Din sihat ke ha, Macam mana dengan kesihatan Pakcik ha, Ini perbualan antara saya dengan Pakcik Din lah Ibaratkan Pakcik Din ni pun dah macam macam bapak saya sendiri kan Jadi lepas saya dah borak-borak ni Lepas saya dah borak tentang faktor kesihatan Dengan beberapa isu-isu lain Pakcik Din pun keluarkan pertanyaan Dia pun mengajukan soalan dengan juga pertolongan dia bagi tahu saya a Sophie hari ni kalau Furi Paci nak minta tolong dekat kenapa Paci ini pasal kawan Paci sendiri kawan Paci ni meninggal okey jadi apa yang boleh saya bantu Paci Din tu begini nak dia tahu apa nama tu kawan Paci ni pula kawan pakcik ni dia sebatang kara tau Dia sebatang kara Jadi aa, Dia ni asalnya orang Kantan Tapi disebabkan kematian dia ni Dekat aa, Area di Selangor lah Jadi ke, aa, Dan akan dikebumikan di Tanah perkuburan aa, Kajang Dia tanah perkuburan Kajang Sungai Kantan jadi perkebum perkebumian pula apa kata pengurusan tersebut akan dilakukan sekitar pukul lebih kurang dalam pukul 2.30 pagi macam tulah. Okey sebab ada beberapa sebab-sebab tertentu eh bila Pak Cidin kata minta bantuan daripada saya saya pun kata okeylah tak ada masalah pak cik kalau pak cik dan kalau pak cik nak saya tolong saya boleh tolong jadi sekarang ni uh, arwah ni saya nak ambil kat mana jadi dia kata boleh ambil dekat hospital hospital tu berada di Selangor okey anda fikir sendiri lah hospital dekat mana eh uh, saya tak mention nama hospital tapi hospital tu berada di Selangor dan pak cik sendiri dekat dengan saya yang dia nak turut serta sekali dalam pengurusan tersebut Okey, jadi saya pun macam biasa uh, saya start saya punya kenderaan, saya pergi terus berjumpa dengan Pak Cik Din. Okey, sebab apa? Pak Cik Din dah tak boleh kereta, dia pun dah tak larat, mata dia pun tak nampak tetapi semangat setiakawan tu dia nak juga tolong untuk membantu. Okey. Jadi saya dalam pukul Pakcik ni hubungi saya pun lebih kurang tengah hari jugalah Tengah hari hampir-hampir nak pukul 1 macam ha, jadi saya pun bergerak pergi ke rumah Pak Cik Din sampai sana pukul 2 suku. jadi ha, jalan pun tak jam ketika itu pun bukan ada orang balik kerja ke pergi kerja tidak kan. Saya sampai-sampai saja dekat rumah Pak Cik Din. Ha, saya melihat ha, apa, kelibat Pakcik Din tu Kan ya Kelibat Terlibat eh? dia bunyi macam sangat kan eh? Saya nampak raut wajah Pakcik Din tu Terlalu uzur sangat Tua sangat dah Okey Tapi semangat sebagai seorang kawan Semangat sebagai orang Islam Dia nak juga turun membantu Jadi saya pun membantulah boleh dikatakan pada pros, pada ketika itu pengurusan tersebut saya dengan Pakcik Din saja, Okey jadi bila saya dah ambil Pakcik Din Kita terus bergegas ke hospital di Selangor Di dalam perjalanan kami nak pergi ke hospital Selangor tu Pakcik Din buka satu cerita Dia bagi tahu saya Yang meninggal ni adalah kawan dia Kawan dia lah kawan dia tak ada, dia, dia tak mention saya sama ada kawan baik ke Ataupun kawan macam mana tak ada Cuma dia bagi tahu saya itu adalah kawan dia Okey, lepas tu uh, pak cik dia beritahu yang kawan dia ni asal dia orang Kelantan. Tapi dah berhijrah ke Kuala Lumpur lebih kurang uh, lebih kurang 7 ke 8 tahun lah selepas kematian isteri dia. Okey, uh, arwah ni juga tidak ada anak. Okey, maknanya uh, selama mereka berkahwin ni mereka tidak dikurniakan cahaya mata. Apabila arwah ni berhijrah ke Selangor bekerja sebagai secretary uh, arwah ni meninggal okey meninggal salah satu sebab penyakit jantung sakit jantung okey uh, saya di uh, Pacidin juga uh, Pacidin teruskan juga cerita uh, di mana arwah saya bagi saya bagi nama samaranlah senang eh arwah tu nama dia Kamal Kamal bukan nama sebenar okey uh, supaya anda semua fahamlah dalam cerita dia jadi um, Pakcik Din pun cerita dengan saya Pasal arwah kamal ni Arwah kamal ni uh, Boleh dikatakan Salah seorang pengamal Ilmu-ilmu Perubatan juga lah Perubatan tapi uh, Mengikut daripada Pakcik Din uh, Perubatan yang Diamalkan tu bukan berlandaskan Islam Tetapi perubatan tu Lebih kepada mantra-mantra Dan juga penggunaan Jin lah Um, salah satu kenapa Arwah Pakcik Kamal ni Tidak memiliki anak Tidak mendapat cahaya mata adalah Salah satu perjanjian mereka Perjanjian Pakcik, Arwah Pakcik Kamal ni Dengan alam sebelah tu maknanya alam misteri lah eh, uh, Di mana Tidak dapat uh, Cahaya mata Ini adalah perjanjian dengan syaitan Tapi namun walau macam mana pun Rezeki tu Allah yang aturkan Okey uh, Soal anak ni semua datang daripada Allah lah Kalau Allah kata rezeki engkau tu memang rezeki engkau lah Betul lah. tak? Tapi kalau mengikut daripada perguruannya Katanya saya difahamkan oleh Pak Pakcik Din Pakcik Din memberitahu saya di mana uh, Pakcik Kamal ni menuntut satu ilmu Di mana ilmu tersebut Pakcik Kamal tidak boleh mempunyai cahaya mata uh, Jadi orang kata apa Hal ini Istrinya uh, isterinya dapat tahu juga lepas 10 tahun kahwin baru isteri dapat tahu dan saya dipahamkan juga oleh Pak Cik Din uh, isteri dia meninggal disebabkan makan hati uh, sanggup uh, arwah Pak Cik Kamal ni tipu dia katanya dia ada sakit tu sakit ni rupa-rupanya sebabkan perjanjian-perjanjian yang pelik antara arwah Pak Cik Kamal ni dengan uh, dengan makhluk yang satu lagi lah jin lah dengan syaitan okay. Tutup satu cerita tu habis Faham eh okay. Bila uh, Apa kata uh, Pakcik Din bercerita dengan saya uh, Sementara kita nak sampai ke hospital Shalam tu Pakcik Din bercerita dengan saya juga okay. Pakcik Din bercerita dengan saya Dia bagi tahu saya Uh, dia beritahu saya macam ni tau Dia beritahu saya macam ni uh, Sophie nak tahu tak Arwah Pakcik Kamal ni meninggal disebabkan sakit jantung Saya cakap okey Tapi sebelum arwah Pakcik Kamal ni meninggal Arwah Pakcik Kamal ni kerap telefon Pakcik nah, Maknanya sebelum arwah Pakcik Kamal ni meninggal Pakcik Kamal ni selalu telefon Pakcik Din Dia beritahu apa, apa tau Dia kata Din uh, Selain Pakcik Kamal tu pun dah ke, dah ke Kuala Lumpur dah Sebab dia dah duduk KL lama kan uh, Din, Okey, Din ni maknanya ni Pakcik Din ni eh? Bukan Din tau Okey, Din Aku dah kerja dekat Shah Alam Tak silap saya Dia kerja dekat Glen Mary Okey Sebagai guard Okey, sebagai guard lah Jadi Aku nak beritahu kau Din Semenjak 2-3 menjak ni Aku selalu nampak kelibat-kelibat yang bukan-bukan Lagi satu Aku nampak Uh, ada benda sesuatu benda yang macam nak menerkam aku. Lagi satu Din, aku pun tak tahu lah Din. Uh, aku selalu nampak uh, ada satu lembaga setiap kali aku sampai dekat pos, pos tu tahu kan? Pos tu adalah rumah rumah pengawal keselamatan. Kan kita pergi kalau kita pergi mana-mana ada pos keselamatan kan? Ah uh, kat situlah. Uh, lepas tu dia bagi tahu Din lagi, Paci Din, aku ni kerap dapat shift malam. Bila aku dapat shift malam, macam-macam aku nampak. Ada sekali tu Din, aku sampai kena kacau, sampai aku pingsan Din. Kan, tapi entahlah. jadi bermakna Paci Din bercerita dengan saya sebelum arwah Paci Kamal ni meninggal, Paci Kamal ni kerap telefon Paci Din. Tujuan dia adalah untuk menemani Paci Kamal. Maknanya ada teman borak lah Betul tak? Ada teman borak untuk uh, um, Untuk apa kata Untuk uh, um, Apa bagi Untuk um, apa oh, kata apa lah uh, berborak lah untuk teman Untuk meneman ha, Untuk meneman lah kan Untuk teman Okey Jadi Dalam pada masa yang sama Ada sekali tu Pakcik Din beritahu saya Ada sekali Sekali malam tu Sofie masa pakcik tengah borak dengan arwah pakcik Kamal okey. masa arwah tengah borak dengan pakcik Kamal okey. Uh, ada satu benda yang masa tu arwah pakcik Kamal tiba-tiba menjerit menjerit pakcik pun cakap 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 rupa-rupa ni pakcik Kamal kau dah pingsan Ah ha, macam itulah cerita dia jadi orang kata apa saya pun dengar saya pun dengar lah apa ni saya pun dengar lah cerita cerita daripada Pak Cik Din lepas tu Pak Cik Din cakap dengan saya dua hari sebelum oh, kata apa dua hari sebelum ha, Pak Cik Kamal ni menghembuskan nafas terakhir Pak Cik Kamal ada cakap dengan Din dia kata Pak, Din kalau kau tak keberatan kau datang lah tempat kerja aku Teman aku satu malam dua malam Sebab aku perhatikan Benda-benda ni selalu kacau aku lah. Aku sampai tak boleh tahan dengan benda ni Ada sekali tu Belakang aku kena cakar Tapi itulah aku pun tak mau bercerita dengan siapa-siapa Sebab bukan orang nak percaya pun apa yang aku cakap ha, Macam tu Jadi Pakcik Din ni pun bagi nasihat dekat Pakcik saya Pakcik Din beritahu saya Dia pun menasihati Pakcik Kamal Kata ada baiknya engkau buanglah apa yang ada dalam badan kau tu Yang kedua Dah tiba masanya untuk kau kembali kepada Allah Cukup-cukup lah -cukup Kau pun dah tua Kita semua ni dah tua Masa ni lah untuk kita dekatkan diri dengan Allah okay? Tetapi uh, Pakcik Kamal ni dia enggan nak buang tau Tak tahu kenapa Sebenarnya jawapan tu ada kepada Pakcik Kamal dia kata dengan Dia kata dengan pakcik dia Satu hari nanti aku akan buang Aku akan buang Tapi Nak tak nak Kita kena fikir tau Kematian ni Kita bukan boleh rancang Kita pun tak semestinya hidup lama Dan kita pun tak semestinya hidup dengan cepat Betul tak Haa Jadi Orang kata apa Dalam pada masa yang sama Haa uh, Pakcik Din bagi tahu saya uh, kematian uh, arwah Pakcik Kamal ni ada kena mengena dengan apa yang dia bela tetapi wala macam mana pun seperti yang saya seperti yang saya sampaikan melalui saya punya live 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 yang sebelum, -sebelum ni uh, jodoh rezeki maut hidup semua dekat tangan Tuhan okey uh, jika Allah nak mematikan seseorang tu maka Allah uh, mampu untuk lakukannya kita jangan letak kita jangan letak apa kata jangan letak aa, kematian tu disebabkan gangguan kematian tu disebabkan aa, santau ke apa tak kematian tu semua telah diatur oleh Allah. Jadi sebab-sebab kematian tu adalah asbab-asbab yang boleh diterima pakai. Okey, tutup satu cerita tu. Maknanya dah faham kan? Siapa ada fahamlah cerita saya. Okey. Kemudian uh, dalam perjalanan-perjalanan kita nak sampai ke hospital di Shah Alam. Okay, hospital di Selangor lah eh. Hospital di Selangor. Uh, apa nama tu? Pakcik Kamal ni meninggal di sebuah hospital private. Okay, di mana hospital tu segala kos-kos semua ditanggung oleh majikan dia lah. Okay, minum air je. Okay. Lepas tu uh, Dalam perjalanan kita orang nak Sampai ke Apa pagi tu Dalam perjalanan nak sampai ke hospital tersebut Okey Nak sampai ke hospital tersebut uh, Kita Saya pun teruslah borak dengan Pakcik Din Di mana saya borak dengan Apa kata saya borak uh, Isu lain Isu lain pula Okey isu lain saya pun dekat dengan Pakcik Din uh, Sepanjang Pakcik Din dah tak buat pengurusan jenazah ni Pakcik buat apa? Kata Pakcik pun Pakcik pun dekat dengan saya Dia hanya duduk rumah Menghabiskan masa-masa dia dengan solat uh, Macam tu lah Tapi uh, Orang kata apa Macam biasa Din tak ada tau ketika ini Pada tahun 2018 Din dah pun pergi offshore Dia dah kerja kat offshore Dan dia pun tak buat lagi dah pengurusan jenazah ni Cuma saya sahaja yang buat, saya yang meneruskan uh, legasi Pakcik Din ni, orang kata kan. Okey. Lepas tu, borak punya, borak punya borak, punya borak, punya borak. Alhamdulillah, kita orang sampai ke hospital tersebut. Jadi, bila sampai ke hospital tersebut, jam tepat menunjukkan 3.30 petang. Okey. Tiga setengah petang Alhamdulillah Kita orang sampai dengan selamat Tidak ada apa-apa berlaku Syukur Alhamdulillah Jadi bermulalah Satu cerita baru okay? Bermulalah satu cerita baru Di mana uh, Cerita ni sebenarnya misteri jugalah okay? Misteri dekat mana uh, Saya pun tak tahu misteri tu dekat mana Tapi uh, Bila saya sampai dekat hospital tersebut saya keluar dengan Pak Cik Din pergi pergi kita pergi ke tempat forensik lah tempat forensik di mana untuk saya perkenankan diri saya dan kami ini adalah uh, salah satu badan kerja kematian untuk menguruskan jenazah arwah Pak Cik Kamal. Okey, siapa-siapa yang baru masuk saya nak beritahu Kamal Pak Cik Kamal ni bukan nama sebenar. Okey, di Lepas kita orang dah perkenalkan diri, dah bagi identiti apa semua ha, Jadi, memandangkan arwah Pakcik Kamal ni Kenapa? Arwah Pakcik Kamal ni, dia tidak mempunyai waris okay. Sebab apa? Dia meninggal pun ha, tunggal kan? Maksudnya dia, dia ni hidup sebatang kara lah Lepas dia kematian isteri dia, dia dah bijak ke Selangor apa semua Dia duduk seorang Okay? Jadi dia tidak ada adik-beradik, dia tidak ada anak-anak. Okey, faham eh? Dia tidak ada berapa semua dalam pada masih yang sama, itulah kisah dia. Okey. Lepas kami pergi bilik forensik, uh, Pak Cik Din sendiri, Pak Cik Din a uh, Pak Cik Din pergi tengok dia buat pengecaman mayat lah Betul ke Kamal kan kawan dia kan? Jadi lepas dah tengok apa semua maknanya betul ini adalah Pakcik Kamal okay, lepas dah tengok Pakcik Kamal tu apa semua saya pun tolaklah uh, jenazah ni Tolaklah jenazah ni pergi ke tempat uh, bilik mandi jenazah lah tempat bilik mayat kan bilik mayat okey masa masa kita orang pergi tolak masa saya tolak Uh, jenazah ni pergi ke bilik mayat masa saya tolak bilik mayat ni saya pun keluar daripada keluar daripada bilik mayat tu untuk pergi ke van untuk ambil uh, kit pengurusan jenazah Okay, kain kapan lah orang kata Okay, Samp lepas tu pakcik din pun bagi tahu saya Sopina, nak pakcik tolong apa saya kata tak apa pakcik uh, saya rasa pakcik duduk je pakcik tengok je apa yang apa yang kenapa apa yang saya buat Allah Akbar. dalam pada masa yang sama aa, saya minta pak cik ni relax tenang tengok dia sebab sebab saya ni kan anak buah dia yang saya dah ikut dia lama kan jadi satu sekali sekala tu nak tunjuk yang kita ni terror juga kan hasil didikan jugalah hasil didikan uh, pak cik din. Okey jadi macam macam sebelum saya mulakan sebab apa pengurusan tu saya seorang dia yang uruskan. Tidak ada orang yang kedua, tidak ada orang ketiga melainkan Pak Cik Din saja yang menemani saya dekat dalam bilik mayat tersebut. Okey benda pertama yang saya buat adalah saya bentangkan kekapan. Masih saya bentangkan kekapan jam tepat menunjukkan pukul 4 petang, okey. Saya bentangkan kain kapas, saya taburkan aa, apa nama sebut cendana, bentang kapas. Kemudian saya buat air kapur baru, saya buat air sabun. Selesai saya dah buat apa semua tu, barulah proses untuk saya mandikan aa, arwah Pakcik Kamal. Okey, di sini ada berlaku sedikit masalah di mana saya nak angkat arwah Pakcik Kamal ni Saya tak larat okay. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat semua okay. Untuk uh, Pengetahuan sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian Yang saya dirahmati Allah Taala, Di mana Arwah Pakcik Kamal ni tidaklah terlalu besar Dan tidak juga terlalu kecil Kalau ikut timbangannya Mungkin dalam lingkungan 50 ha 50 tahun ke 55 tahun macam tulah okey dia punya dia punya uh, berat dia lah tapi selalunya kalau orang dah meninggal dia akan lagi berat sikit ha uh, okay. jadi anggap apa saya pun uh, sebenarnya saya cuba untuk angkat seorang kan cuba angkat seorang tapi tak tak larat saya rasa macam ketika itu mayat tu macam berat sangat tapi saya pun minta bantuan daripada forensik forensik untuk membantu. Jadi saya pun minta bantuan pada uh, tim forensik tersebut. Okey. Bila saya minta bantuan pada forensik datang seorang untuk bantu. Bila seorang tu bantu, okey saya kata dengan, dengan abang tu lah dengan alhamdulillah dengan abang tu, bang saya pegang bagian badan, abang pegang bagian kaki. Jadi bila kita sebut satu dua, dua tiga tu. Masa kita sebut 1, 2, 3 tu Masa angkat tak terangkat Allahu Akbar Rabbi Beratnya kan Tak tahulah kenapa berat Jadi Yang berada tu pun cakap Eh Badan tak adalah besar mana Tapi kenapa berat eh Lepas tu dia panggil lagi seorang untuk bantu Masa dia panggil lagi seorang untuk bantu Bermakna aa, Dah ada tiga orang lah untuk bantu Masa datang lagi seorang Saya nampak raut wajah Pakcik Din ni dah lain macam dah Okey, dah lain macam dah Saya tengok muka dia uh, Saya tengok muka Pakcik Din ni Macam, dah macam ish, Dia membaca satu-satu benda Tukumak kami tukumak kami Mungkin jugalah Pakcik Din ni uh, membaca beberapa potongan Potongan ayat Al-Quran Untuk memudahkan urusan tersebut Okey uh, Orang kata apa Jadi Saya pun Haa uh, masa kita orang angkat tu salah seorang daripada pekerja forensik ni pun cakap kalau ikutkan pada berat dia dia lebih kurang 50 ke 50 kg je tak adalah berat sangat kan dalam dia kurang daripada 60 kg lah kalau ikutkan pada berat aa, jenazah tersebut sebab apa macam saya kata dia tidaklah terlalu besar dan tidaklah terlalu kecil tetapi tidak juga sederhananya Ha, jadi apa orang kata Kenapa Saya pun Cakap dengan kawan yang brother yang tolong tu Yang budak forensik tu Saya kata kita angkat sama-sama lah Kita mulakan 1, 2, 3 Bila kita angkat Alhamdulillah Dapatlah letak dekat atas batu Untuk dimandikan Jadi ha, tiba lagi giliran saya Untuk mandikan jenazah tersebut Okay bila saya nak mandikan budak-budak forensik tu dekat bang kalau ada apa-apa panggillah kalau nak angkat jenazah ke apa ke bagi tahu Okey kalau ada apa-apa bagi tahu je. okey uh, jadi saya pun a uh, bukalah kain kan kalau kita pergi dekat uh, bilik mayat kan dia ada kain kan kain yang menutupi jenazah kan bila saya buka Apa nama tu kain Nazar tu Allahu Akbar hurabi Terperanjatnya saya Arwah ni meninggal dalam keadaan mata terbeliak Dan mulut terngangar Haa macam tu lah Haa kan ha, Jadi Pakcik Din pun bangun tengok Bila Pakcik Din bangun tengok Pakcik Din terus cakap Astaghfirullahalazim Ya Allah Daripada raut Haa um, Sebenarnya daripada pengalaman saya menguruskan jenazah yang pelik-pelik macam ni kan Selalunya lah aa, Kalau kematian macam tu kebanyakannya kematian yang mengejut Okey Kematian yang mengejut sama ada dia ni terkejut Tengok ada apa kat depan ke apa ke Wallahualam Sebab orang sakit jantung ni kebanyakannya Sakit jantung dengan darah tinggi lah Dia tak boleh terkejut Bila terkejut tu dia, dia macam aa, Stuck lah darah dia pecah ke pembuluh darah dia pecah kan Orang alam lah kena tanya dengan Kena tanya dengan pakar lah Kena tanya dengan doktor lah Tapi itulah sebenarnya Kalau orang sakit jantung ke darah tinggi ke Dia orang ni tak boleh Darah tinggi ni dia orang tak boleh nak pleasure Kalau orang sakit jantung ni Dia tak boleh nak terperanjat Okey, Kalau terperanjat nanti dia boleh jam dia punya jantung dia Okay Jadi lepas pada Lepas pada tu saya tengok Pakcik Din pun ada membaca beberapa potongan ayat Al-Quran Jadi saya kata dengan Pakcik Din Pakcik Cik aa, boleh saya aa, teruskan mandi Saya pun cuci-cuci dululah arwah tu kan? Okay? mana-mana ada solatip ke apa ke kan Bila saya dah cuci-cuci tu Sampai dekat pinggang dia tu Ada satu tali Tali tu dia ada satu besi tu Besi tu adalah tangkal Rupa-rupanya arwah Pakcik Kamal ni dia ada tangkal tangkal tu tengok pada gaya ni macam tulang babi. Okey tapi saya tak tahu. Saya tak berani nak kata itu tulang babi ataupun tulang apa tapi tengok pada gayanya tulang babi sebab apa? keliling pinggang arwah Pakcik Kamal ni dia macam ada kurap Tapi sebenarnya bukan kurap. dia macam berkurap. Okey dia macam berkurap tapi bukan kurap ya. Ah eh? uh, mengikut daripada Pakcik Din bila saya tengok tali tu saya dengan Pakcik Din Ah, pakcik boleh ke saya potong? Pakcik dia kata potong je Pakcik dia tahu tali tu tali apa Sebenarnya itu adalah tali yang ah, Tali di mana pakcik Kamal dulu Pernah ah, menuntut ilmu Dengan orang asli Dekat Perak sana Okay So jadi bila dah Orang kata apa Bila saya dah potong tali tersebut ah, Saya pun ah, Orang kata apa Saya pun asingkanlah tali tu Lepas saya dah cuci Cuci-cuci apa semua Alhamdulillah Uh, maknanya jenazah ni tidak mengeluarkan apa najis yang banyak. Mungkin aa, uh, kata mungkin mungkin dia tak tak makan lagi lah. mungkin dia tak makan siang ke apa ke kan. Okey. Lepas tu saya pun terus ambil wuduk uh, arwah tersebut. Saya ambil wuduk jenazah wuduk macam kamalah. Lepas saya dah ambil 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 wuduk barulah saya mandikan dia dengan menggunakan air biasa, saya cuci muka, mata dia saya cuba tutup, okey sunat sunah eh, sunah kita untuk menutup mata mata tersebut, ok aa, menutup mata tersebut mata dia terbelian kan, tutup Jadi, dia punya mulut tengah-tengah, kita pun kena tutup aa, sebab bila tengok pada gayanya apa nama tu, tengok pada gayanya mul mulut dia tu Ha, Tengah-tengah habis kan Tak boleh tutup okay. Lepas saya dah mandi-mandi-mandikan dia Alhamdulillah tidak ada sebarang Apa-apa pun yang berlaku Syukur Jadi kali kali kedua saya panggil Grup-grup forensik Untuk memindahkan mayat pergi ke Kain kapan tersebut Okey. Lepas saya pergi ke Kain kapan untuk ha, Tibalah masanya untuk saya nak tapankan dia Okey sebelum kapan kan tu macam biasalah kita kena apa nama kita kena lap-lap-lap ah, dulu okey lap bagi kering. Ah, lepas tu barulah kita kapan kan dia. Lepas dah kapan kan tu, lepas dah kapan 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 tu pun semua. Alhamdulillah dalam proses nak dikapankan mas dalam proses nak dikapankan tu pun tidak ada masalah okey. Jadi lepas saya dah kapankan apa semua tu, tiba uh, tibalah masa untuk saya solatkan, okey, saya solat jenazah lah untuk arwah Pakcik Kamal, okey. Jadi setakat ni faham tak cerita saya? Okey, saya nak buka komen jap. Saya nak buka komen. Okey, setakat ni faham tak cerita saya? Uh, sebelum saya buka chapter yang kedua. Faham tak? Okey. Okey, ada siapa yang tak faham ke? Okey, saya nak saya nak ada eye contact dengan dengan penonton. Dan juga pendengar, ada siapa nak tanya soalan dekat saya? Okey, tak. Muhammad Hafiz, apa yang kau tak faham? Okey, yang mana baru bangun tidur tu? Yang mana baru bangun tidur, baru join tu tengok balik pada awal. Okey. Muhammad siapa ni? Muhammad Muhammad Syamsudin. Faham? Muhammad apa? Ini macam Ni macam cerita yang pernah cerita sebelum ni Tidak Dengar dulu sampai habis Jangan cepat menilai Cerita yang sebelum ni sebelum Kan saya kata banyak cerita kadang-kadang Ada yang lebih kurang Tapi tak semuanya sama Okey, jangan terus Jangan terus Ini macam cerita tu lepas Ini macam cerita sebelum-sebelum ni Jangan dengar sampai habis dulu Okey, dengar sampai habis dulu Boleh tak? Dengar sampai habis dulu kalau awak nak cerita, awak cerita. Ha, saya stop cerita. Faham eh? Ha, okay, saya nak tanya ni. Semua dah faham ke cerita tu? Ha, okay, faham ni? Ya? Alhamdulillah. Semua faham eh, cerita tu eh? Ha, dengar dulu cerita sampai habis sebelum membuat uh, sebelum membuat penilaian terus. Okay? Uh, Syapik Izzah Cakoy. Kau je lah bangun pagi kan? Okay? Alhamdulillah Okey bangun maknanya okey lah Okey Syarif Dol Lepas potong tali tu Masa angkat kali kedua Macam mana keadaan ringan ke berat Sama juga berat dia ha, Itulah saya suka nak uh, Nak ni Syafiq Azri Pakcik Kamal Pakcik Din siapa Okey Syafiq Soalan ni aku tak boleh jawab Jadi kau kena dengar balik pada awal Okey kalau masuk time tengah-tengah tu memang malas aku nak jawab. Okey, dah faham eh? Uh, Okey, yang mana yang, yang kata pernah dengar cerita sebelum ni apa semua, tolonglah. Okey, tolong. Dengar dulu. Jangan cepat. Jangan cepat dengar. Jangan cepat menilai. Uh, kalau kau nak cerita, kau buat live kau sendiri. Aku dengar pula live kau. Okey, faham eh? Okey, saya buka cerita yang kedua pula. Boleh? Saya nak buka cerita yang kedua, saya kena select comment saya ni. Okey, Alhamdulillah nampaknya semua faham lah cerita ni eh. Okey, cantik. Kita minum kopi dulu. Kopi pun dah nak habis dah. Kopi tak ada gula. Okey. Chapter yang kedua eh. Yang kedua tu pula Okay, sekejap saya nak Alih Okay Chapter yang kedua Tiba uh, Tibalah masa untuk saya solat jenazah Okey, saya solat jenazah bila saya solat jenazah tu saya dengan Pakcik Din. Jadi Pakcik Din lah yang okey Pakcik lah yang mengimamkan uh, Mengimamkan Orang apa Mengimamkan Arwah Pakcik Kamal ni lah Okay Masa Masa uh, Pakcik Okay Dengar eh Dengar eh Masa Orang apa Pakcik angkat Takbir tu Allahu Akbar Masa dia angkat takbir tu Okay Hmm. Masa dia angkat uh, Takbir tu Saya tengok keadaan kain kapan tu Dah mula basah tau Dah mula basah Dia dah mula mengeluarkan Satu cecair yang berwarna Kekuning-kuningan uh, ke, ke, Dia dah mengeluarkan uh, Kekuning-kuningan Maksudnya macam air Air nanah tau dia dah macam air nanah lah kan so, Jadi saya yang solat sunat untuk jenazah tu pun Sampai saya tak fokus Sampai saya tak fokus Tahu-tahu je solat tu dah dah habis Tahu-tahu okay, solat tu dah habis Lepas tu saya tengok Apa kata saya tengok Saya tengok jenazah tu Saya dekat dengan Pakcik Din Pakcik Uh, minta maaf pak cik saya nak dekat sikit ni pak cik pak cik tak nampak ke kain ni macam dah berubah kala je okey maksudnya uh, pak dia berdekat tu pak nampak tu uh, tak ada apa kot tapi pak cik macam dah keluar satu aku tahu, macam dah keluar satu bau lah bau yang se bau sehamis hamis bau hamis bau tu hamis tau okey hamis ah uh, saya pun dekat dengan Pak Cik Din Apa kata Kalau kita nak Kita nak kebumikan ni pukul berapa Okey, uh, Lepas tu Din dekat Kita kebumikan dia awal pagi Awal pagi Saya tengok jam Eh sekarang baru pukul Dekat-dekat pukul 5 Awal pagi tu bila Dia kata Awal pagi tu dalam pukul 1 atau pukul 2 Sebab apa Uh, sekarang dekat uh, Kubur Kajang tu uh, Dia orang tengah sibuk untuk galikan kubur Dan ada beberapa kematian di situ Okey jadi Lepas pada tu uh, Saya cakap dengan Pakcik Din uh, Kalau macam tu kita semayang asal dulu lah Saya pun semayang asal okay. Saya pun semayang asal Bila saya semayang asal uh, Kan dekat setiap bilik forensik tu kan Dia ada satu surau tu nak ada, uh, ada apa kata uh, ada apa ada surau, surau. Jadi uh, saya pun pergi semayang okay, pergi semayang. Bila saya pergi semayang tu, saya semayang dengan Pak Cidin. Ah uh, Pak jadi imam lah kat situ. Okey, saya semayang asar lepas masa saya semayang asar tu, okey, saya saya terus saja saya memang tahu sangat dalam surga tu hanya saya dengan Pakcik Din saja. Saya memang tahu sangat di dalam surga tu saya dengan Pakcik Din saja. So saya pun Maka, um, apa uh, saya pun fikir-fikir-fikir masa saya semayang tu saya rukuk bila saya rukuk saya sujud macam biasa kan kita semayang kan. Bila saya sujud antara Bila saya duduk antara dua Tayat, tayat awal okay. Masa saya duduk antara dua sujud tu Dua tayat awal tu Saya terdengar bisikan kat tepi telinga saya tau Saya terdengar satu bisikan Bisikan tu suara yang tidak faham Suara yang sangat tak faham Dia punya suara dia Ha, suara yang kita tak faham saya pun tak faham Jadi terus semayang okay. Lepas semayang-semayang tu ha, uh, Tayat yang terakhir Tayat yang terakhir tu Masa Pakcik Din bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi kan? Assalamualaikum warahmatullahi Masa saya bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum Warahmatullah Yang ke kiri Alhamdulillah tak ada apa-apa kan Okey macam ni eh Saya tunjukkan lakonan ni macam ni Assalamualaikum Warahmatullah Betul eh lah, lah. Assalamualaikum Warahmatullah Lepas tu mesti kita pandang depan tu tak Kan Jadi bila saya pandang depan nak angkat tangan Saya tengok Pakcik Din tak ada kat depan tau Mustahil Pakcik Din ni laju Sedangkan dia tu kan dah tua Uzur kan uh, Macam mana dia boleh Saya pun pandang ke kanan Eh mana pula orang tua ni kan Bila saya tengok Memang pakcik Din tak ada Wah sudah eh, Ini satu benda yang Pelik kan? ni cakap ah, Mana pula orang tua ni Sebab kalau Pak Cik Din bangun, saya mesti perasan. Itu satu. Lepas tu yang kedua Bila dia lari ke pintu Kalau kata dah dia pergi ke pintu Saya akan nampak dia akan pergi ke pintu Mustahil saya tak nampak Ha, Itulah yang saya kata misteri Itulah Itulah yang saya kata misteri Lepas tu saya pun macam Eh saya fikir-fikir-fikir-fikir-fikir balik Apa benda ni eh. Mana pula lah Pakcik Din ni pergi kan saya pun ha, macam fikir balik, nah, tak apa lah, tak lah. Mungkin Pakcik Din nak cepat-cepat ke apa kan. Saya pun malah fikir banyak-banyak lah kan. So, saya pun baca doa. Baca doa. Biasalah lepas kita solat, kita baca doa. Lepas kita baca doa, <coughs> saya terdengar lagi bisikan. Bisikan tu macam biasa. dia punya apa kata dia punya dia punya bisikan tu kita tak faham tau dia punya bisikan ni memang kita tak faham tak tahu bahasa apa sama ada bahasa asli ke bahasa Thailand ke bahasa Indon ke memang kita tak faham lepas tu saya dah mula rasa seram sejuk bila kita dah rasa seram sejuk bulu roma kita pun dah mula terangkat tu lah kita pun dah rasa Allah wakbar hurabi apa benda pula lah ni kan Okey. Saya tengok jam dah, dah pukul 5 suku. Saya bangun, saya pergi ke pintu, saya buka. Bila saya buka pintu, okey, bila saya buka pintu sebab kan dalam surau tu kan pintu surau tu kan tertutup. Bila saya buka uh, pintu, saya buka, saya tengok luar. Lepas tu bila saya tengok dia kita buka pintu eh. Ni saya lakonkan balik tau. Saya buka pintu, saya pun tengok luar. Simpati lah kiri kanan mana lah Pakcik Din ni yang tadi semayang dengan aku. Lepas tu bila saya pandang belakang, terperanjatnya saya lah, ada dua jemaah tengah semayang kat depan. Persoalannya bila masa pula engkau masuk? Alhamdulillah. Persoalannya bila pula engkau masuk? Saya bila dah nampak Allah wakbar. Subhanallah Mana datang pula Dua orang ni Sebab pintu masuk ni dah satu Pintu masuk keluar ni dah juga satu Dia tak ada pintu dua Dia tak ada pintu tiga So saya pun jadi macam Allahuakbar Ni apa hal pula kan Tapi tak apalah Saya anggap mungkin Saya terlepas pandang ke Ataupun saya bersangka baik Bagi kata-kata baik Pada diri sendiri ha, Mungkin aku letih kot Aku tak perasan kot Apa semua kan Jadi dah yang fikir-fikir sangat lah Saya pun keluar lah bila saya keluar Saya nampak Pakcik Din dekat Apa nama tu dekat uh, Di sisi mayat Di sisi arwah Pakcik Kamal Saya pergi dekat Pakcik Din Eh Pakcik buat apa kat sini Pakcik Cakap laju ni Pakcik ni kan Kita tadi semayang Semua, Pakcik tiba-tiba keluar Tu Pakcik dengan ada apa dengan saya Sopi Bila pula Pakcik semayang dengan kau Dari tadi Pakcik kat sini Pakcik Yassin dia cakap, eh pakcik jangan main-main Tadi kan kita semangat sama-sama Pakcik jadi imam Dia cakap, tapi pakcik kat sini Daripada tadi, tapi ha, Pakcik tengok kain kapal ni pun Dah mula berbau hanyir. Pakcik rasa kau kena balut Lagi sekali dengan plastik ni Lepas tu, baru kena Apa, kena balut dengan kain kapal Lagi sekali Saya cakap dengan pakcik dia, pakcik, pakcik jangan main-main tau Betul ke? Allahu Akbar macam manalah, buat apalah Pakcik nak tipu kau Pakcik kat sini daripada tadi uh, Dahlah kau jaga pula mayat ni uh, Apa arwah ni Pakcik nak semayang asap Lepas tu saya pergi fikir-fikir balik Ish, Apa benda ni semua ni kan Saya pun pergi balik dekat surau tu Bila saya pergi kat surau tu Ternyata dua orang yang saya nampak tadi tu Memang tak takde uh, Jadi saya dah tahulah Ini semua mainan syaitan Mainan syaitan untuk menakut-nakutkan saya. Okey. Mainan syaitan untuk menakut-nakutkan anak-anak Adam. Uh, itulah kisah dia. Okey. Jadi... Uh, saya pun tengok keadaan kain kapan tu pun dah macam basah. Dia macam... Basah tu macam mana tau. Dia... Uh, orang kata apa... Uh, air nanah tu keluar tau. Air nanah. Tapi... Kalau ikutkan daripada kematian arwah Pakcik Kamal Pakcik Kamal ni tidak mempunyai luka pun Dia luka apa pun tak ada Tapi mana datangnya nanah tersebut okay, Saya pun pergi dekat van Saya pergi ambil plastik dengan kain kapan lagi satu uh, Saya plan saya nak Apa nama tu saya nak Kapan kan lagi sekali Tapi kali ni saya menggunakan plastik supaya uh, Orang kata apa supaya Nanah tersebut tak terkeluarlah lah okay? Jadi saya pun minta tolong lagi Dekat dua orang forensik tu Masih saya minta tolong Dua orang apa dengan saya Dua orang kata eh bukan tadi dah siap ke Haa dah siap Tapi tengok kain tu Dia macam basah lah Saya ingat saya nak gantikan dengan plastik uh, gantikan dengan plastik lah Supaya nanah tersebut tak keluar-keluar kan jadi bila dia orang sampai dekat tempat mayat yang untuk kita nak kita nak a, a, apa alih mayat tu kan. Dorang sendiri sampai nak termuntah tengok apa tengok muka tengok tengok jenazah tersebut sebab dia punya bau dia bau hanya hamis hamis bau dia. Bau dia lah orang kata lah okey. Jadi bila dia orang dah angkat aa, tapi itulah kena pakai sarung lah SOP dia orang pakai sarung tangan. Bila dua orang angkat saya kata dengan orang Bang aa, abang tunggu kejap boleh tak bang Saya nak bentangkan plastik je Lepas tu nanti abang tak balik Okey, Mula-mula saya letak kain kapan Saya letak kain kapan lagi satu yang kedua Yang ketiga saya letak aa, plastik Plastik tu panjang lah kan okay? Dia menggantikan kain kapan juga lah bila dah okey tu, saya letak, minta abang-abang tu letak balik jenazah. Sebab jenazah tu berat. Heran lah sebab berat jenazah tu lebih kurang 55 kilo je. 50 ke 5, 55 kilo ke 60 lah Macam tu lah berat-berat dia tu lah Ok lepas pada tu saya pun saya pun balut lah arwah kam, Pakcik Kamal ni Dengan menggunakan kai, plastik Lepas dah guna plastik barulah kita kapankan lagi sekali Bermakna sekarang ni kalau ikut pada lapisan dah ada 5 lapis lah Masuk plastik dah ada 6 lapis ha, Sebenarnya Lapisan-lapisan ha, untuk eh uh, dikapankan tidak dinyatakan di dalam al-Quran uh, lelaki berapa helai okey semuanya apa semua kan okey lepas tu sidai ah eh. uh, lepas tu dalam pada masa yang sama uh, saya apa saya lepas saya dah dah dah, dah, dah kapankan dia apa semua ha, barulah tak ada tak ada cecair yang keluar Okey, lepas tu saya tengok jam pun dah dekat pukul lebih kurang dekat 5.45. Pak cik dia pun datang. Pak cik dia datang, pak cik dia bagi tahu saya, ah ha, Sophie. Ha, nah, Mayat ni arwah pak cik Kamal ni kita kena letak dekat surau dulu. Surau, saya kata surau mana? Eh, saya kata Surau dekat depan ni kan Dia tempat kita semayang tadi ha, Sebab Pakcik Kamal ni Arwah Pakcik Kamal ni Duduk duduk Kelantan Jadi dia bekerja dekat Selangor okay, Bila dia kerja dekat Selangor Dia ni tak ada sanak saudara Jadi sementara kita nak menunggu pukul Nak menunggu pagi tu okay, Nak mana ni nak menunggu Sekitar pukul 1 pagi tu Pukul 2 pagi Dia kata dengan ha, Mengikut daripada Pakcik Din dalam pukul paling-paling awal Satu pagi lah ha, Macam tu lah So katanya Kita letak dulu dekat Surau Sebab apa Dekat Apa dekat Bilik forensik Bilik mayat ni Nak digunakan dulu lah Untuk benda lain So jadi Kita orang pun minta Tolonglah Abang-abang yang kerja Forensik tu Angkat Letak dekat uh, Apa kata Letak dekat Surau Okey Letak dekat Surau Okey Dia letak kat surau Lepas tu bila letak kat surau Saya dengan Pak Cik Din pun Keluar lah Keluar Kita orang keluar pergi cari makan jap okay? Sementara nak tunggu waktu maghrib tu lah Kita orang pergi keluar kejap Tapi tak apalah sebab kita tinggalkan mayat kat dalam tu uh, Atas tanggungjawab Atas tanggungjawab forensik jugalah Sebab apa uh, Saya di, apa uh, pun kata Uh, maksud saya tu Selagi mana mayat tu tidak dikeluarkan lagi daripada bilik forensik Selagi mana kita orang tak bawa aa, Apa orang panggil tu aa, Kita orang tak bawa surat kematian tu Selagi tu mayat tu di bawah tanggungjawab Apa tanggungjawab forensik lah Tanggungjawab hospital Jadi kita orang pun Keluarlah pergi makan kejap dengan Pakcik Din Bila kita orang pergi makan Kita orang pergi makan berdekatan kat situ lah Mahplai lah kan Kat situ lah maplai yang ada pun Masa kita makan tu Pak Cik Din pun cakap Supi Sekejap lagi masa kita nak Apa kata masa kita nak Ke bumi kan Masa kita nak bawa arwah Pak Cik Kamal ni Pergi ke Tanah perkuburan Jangan lupa bawa tangkal dia sekali Kita tanam sekali tangkal tu Sebab apa Tangkal tu maksudnya bertuan. Jadi bila tuan ni dah tak ada Kita kena Apa kita kena Kena ni lah kena simpan Kena simpan Kena kebumikan sekali dengan tangkal-tangkal tu ha, Tanam dia terus kan supaya Itu hak dia kan kita kena pulang balik Dekat hak dia so, Bila kita orang Bila Tengah borak-borak tu sambil tu pakcik dia pun beritahu inilah dia bahananya kalau ambil ilmu tanpa kita selidik asal usul periksa ilmu tu macam mana tengah borak tengah sedak-sedak borak tengah sedak borak anak apa uh, Pakcik pak din punya adik pak din telefon adik pak din telefon katanya nak jumpa pak din jadi kalau dipendekkan cerita maknanya pak din kena baliklah ya, lah, betul tak okey bila dah borak saya dengar lah Saya nampak, saya nampak lah muka Pakcik Din borak dengan adik dia kan Bila dah borak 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 tu lebih kurang dekat 7 minit ke 8 minit Pakcik Din pun datang kat saya Dia kata Sopi Sopi boleh handle tak? Ah ha, boleh selesaikan tak masalah ni? Okey, dengar eh Dia cakap nada dia macam ni Sopi Sopi boleh tak uruskan jenazah arwah Pakcik Kamal Saya kata kenapa Pakcik? Pakcik nak kena balik kejap Nanti dalam pukul 10, 11 Pakcik datang balik Okey saya kata kenapa? Pakcik ada urusan keluarga nak diuruskan Adik Pakcik ni baru sampai daripada kampung Jadi Pakcik kena uruskan Okey kena uruskan Okey saya cakap dengan pakcik Din Aduh mak pakcik uh, ha, Kalau pakcik dah kata macam tu Apa yang boleh saya lakukan Jadi maknanya Dalam kubur apa kita, Saya nak kena hantar arwah pakcik Kamal ni Pergi ke kubur Pakcik Cidin pun cakap dengan saya Tak apa Kau sopi tunggu je dekat bilik forensik tu Nanti kita pergi sama ha, Lepas tu saya kata dengan pakcik Din Pakcik nak balik nanti Nak pergi balik tu Nak saya hantar ke apa Pakcik Din pun cakap tak apa. Pakcik balik naik grab je. Dia nak naik grab. Tak payah susahkan sopi Okey. Dia pun balik naik grab lah. Okey. Balik naik grab. Saya lepas dah makan-makan tu. Saya terus pergi ke hospital tersebut. Okey. Bila saya dah pergi hospital saya tersebut. Saya tengok jam tu dah dekat-dekat kutujuh lah. Kutujuh. Okey. Lepas kutujuh tu. Aa, suasana dekat bilik mayat tu. Jadi sunyi sangat suasana dekat bilik mayat tu jadi macam orang kata apa jadi tenang dia tak ada siapa pun kat situ tak ada siapa pun kat situ yang ada staff-staff lah kan ha, maksudnya tak ada siapa tu aa, mungkin tak ada kematian kot pada hari tu kan yang ada kematian tu arah macam je lah lepas tu punyalah saya lepak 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 az Waktu maghrib pun dah masuk Okay, faham tak? Waktu maghrib pun dah masuk Bila dah masuk waktu maghrib Tandanya kita kena solat maghrib betul tak? Bila solat maghrib aa, Inilah dia yang benda yang paling saya tak suka sekali berlaku Sebab saya sorang yang kena Saya pergi, alamak azam maghrib dah berbunyi ni Jadi aku nak kena semayang maghrib dulu Saya pun pergi lah ambil wudu Pergi ambil air semayang Apa semua Lepas dah ambil air semayang saya pun lah maghrib dekat surau. Bila saya buka pintu surau, uh, di dalam surau tu kan ada jenazah arwah Pakcik Kamal tu tak? Uh, jadi saya tengok Allah uh, saya pandang kebetulan pula angin pula kuat bila angin kuat tanda-tanda hujan dah mula nak turun okey okey boleh tak saya nak buka komen kejap saya nak uh, tanya satu soalan. Okey. Uh, nak dengar tak cerita ni lagi? Nak dengar tak cerita ni lagi? Okey, saya nak buka soalan, saya lagi. Nak dengar tak cerita ni lagi? Saya sedang menunggu jawapan ni. Adakah anda ingin dengar lagi cerita? eh uh, apa nak okey alhamdulillah nak okey okay. okay. sekarang ni saya cerita sambil saya membaca komen. Saya harap tak adalah komen yang negatif eh. Okey sebab saya nak ada eye contact dengan uh, saya dengan anda semua. Okey, dengar ya, eh? dengar molek-molek. Eh? Bila saya masuk dalam surau tu, bila saya masuk dalam surau tu Memang terbuj apa aa, ada satu sebujur tan aa, sebujur jenazah okey jenazah aa, yang sedang terbujur di atas lantai kan. Aa, jadi nak tak nak kena sembang kat situ lah kan kat surau kan sementara uh, aku tak apa jenazah tu ditompangkan kejap dekat dekat dalam surau. Kebetulan pula kebetulan pula angin pun kuat Bila angin kuat Hujan mulalah nak turun ha, Masa tu saya dah rasa Allah wakbar Aku seorang pula tu Aduh mana staff-staff lain ni tak semayang ke Saya Saya cakap macam tu lah Aduh staff-staff lain tak semayang ke kan Takkan aku seorang kat sini Tapi itulah dia sebenarnya Bila kita fikir-fikir balik Kenapa nak kena takut dengan benda-benda ni semua kan Sebab Itulah saya kata setan ni dia akan cuba menakut-nakutkan Dia akan cuba menakut-nakutkan kita ni okay, Supaya kita ni uh, lemah lah iman kita ni apa semua kan So jadi saya pun apa lagi Ah, Rata semayang ni lah okay, Saya pun mulai lah semayang okay. uh, Jenazah kat belah Jenazah kat belah kiri tau Kita semayang eh. Kita semayang Allahu Akbar kita semayang Mustahil lah mata tak tengok jenazah Mesti tengok kan Kita semayang Alhamdulillah Alamin Mata mesti tengok jenazah tu lah Ar-Rahmanirrahim Mesti tengok kan Sebab Jika kita dah Kita dah semayang dalam keadaan was-was Kita -was. itulah Haa uh, Okey, Muhammad Yusof, Muhammad Rawi Apa ah, pasal tak semayang kat luar tau Kenapa nak semayang kat luar Sedangkan ada surau kat situ Kan dekat Haa uh, kan Okey jadi saya pun semoyan masa baca al-Fatihah tu okey masa baca al-Fatihah tu uh, sampai sampai satu ayat eh uh, adinasira tol mustaqim siratul ladina an amta alaihim wa ilil madzub alaihim wa laqolli masa tu ah uh, kilat mula apa kilat mula sambung menyambung pedang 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 tanda-tanda okey tanda-tanda tanda-tanda okay. angka apa tanda-tanda um, hujan nak turun okey hujan nak turun tanda-tanda hujan nak turun jadi uh, saya pun dapat dah baca tu uh, saya pun rukuk subhanallahi azimi rabbil Subhanallah bihazi bihrabi hamri Subhanallah bihazi bihrabi Allahu Akbar Disebabkan perasaan kita ni Mula rasa sangsi Saya kuatkan bacaan saya Supaya uh, Orang kata apa Supaya saya, Orang kata apa Saya dapat hilangkan Perasaan takut tu kan okay. Kemudian uh, Saya pun Rukuk Ha, Subhan rupa ruku sujud. Subhana rabbiyal a'la rabbi hamri. Subhana rabbiyal a'la rabbi hamri. Subhana rabbiyal a'la rabbi hamri. Ya Allahu akbar kan. Kita dah kita dah sembahyang. Tinggallah bangunlah untuk rukaat yang kedua. Rukaat yang kedua dengar molek-molek. Okey, dengar molek-molek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Tiba-tiba kat belakang saya Pada bom bunyi Allahuakbar Angin tiup pintu Pintu tu pula kan Lelah kan angin tiup kan Kita tengah semayang ni Takkanlah kita nak Kita nak angkat apa Kita nak kita nak pergi kat pintu Nak pergi tutup Kita tengah semayang masa tu kan Pada bom bunyi Allahuakbar Ketika tu saya tengah baca Alhamdulillahirrahmanirrahim boom, Saya pun azim. Subhanallah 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 Lepas tu lah hati saya Allah kuat ni angin Saya pun terus lah uh, Okay uh, Bob Roslan uh, uh, Saya memang baca komen Supaya saya nak Orang uh, kata Supaya kita nak Kita nak ada eye contact Okay Bob Roslan, Assalamualaikum Tuan. Jika semayang, was-wasah ke semayang kita. Bob Roslan. Okay. Kita ni, Bob sama ada kita ni semayang secara ikhlas ke tak ikhlas ke semayang ni tetap wajib. Was-was ke tak was-was ke kita tetap kena semayang. Soalnya, sah atau tidak sebenarnya itu urusan Allah. Okay. Yang penting kita jalankan tanggungjawab kita untuk menunaikan solat. Bob Roslan faham Eh? Jadi untuk jawapan yang lebih lanjut, Bok Roslan boleh tanya dengan ustaz-ustaz. Uh, ustaz boleh tak kalau kita semayang fardu dalam keadaan kita was-was? Boleh. Sebab apa? Uh, kita was-was tapi kita kena habiskan juga semayang tu. Uh, janganlah kita was-was sampai kita membatalkan. Okay? Tapi kita boleh. Okay. Yang kedua, Tafakaru berfikirlah ada jemaah dua orang tadi tak? Uh, dua orang tadi tak ada. Okay. Saya sambung balik cerita saya. Sambung balik cerita saya okay? saya kena tengok balik saya kena tengok balik komen-komen ni supaya saya dapat eye contact dengan korang semua Okay, supaya supaya kita dapat uh, dapat contact dapat eye contact dengan kalian semua lepas tu lepas saya dah baca al-fatihah tu pula saya baca surah surat ikhlas macam tu bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yuled Walam yakullahu kufuan ahad Allahu Akbar Subhanallah Rabbi Masih kita semayang tu Subhanallah Rabbi Azimi Rabbi Amri Mata kita pun terus tetap memandang sana Dalam keadaan kita takut Subhana Rabbi Azimi Rabbi Hamdi Subhana Azimi Rabbi Hamdi Subhana Azimi Allahu Akbar Tuan okay. Kita pun sujud Masa on the way nak sujud tu Masa on the way nak sujud tu lagi sekali bunyi peti menyambung tok kuat dan apa yang berlaku ketika itu black out dekat dalam surau tersebut Allahu akbar subhanallah rabbi masa saya sujud tu Allah gelap pula saya tengok pintu belakang tu dah tertutup sebab mungkin disebabkan ditiup angin awak bayangkan dalam keadaan sujud okey saya nak bagi satu soalan dekat anda-anda ni semua okey dalam keadaan kita sujud kilat sabung menyabung dan yang kedua blackout dekat dalam surau tu dan tepi anda tu ada juga ada mayat yang arwah pati kamar tu apa kalian akan buat saya nak tanya sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian yang saya rahmati Allah sekalian. Apa yang sahabat-sahabat buat? Kalau sahabat berada di tempat saya. Saya nak, nak tunggu jawapan. Kita sekarang ni ada eye contact apa kan? Kita ada eye contact sambil-sambil kita bercerita. Orang bagi soalan, kita jawab. Saya suka soalan-soalan macam ni yang tidak ada usul-usul negatif. Nah, Alhamdulillah. Nampaknya pendengar-pendengar saya ni dah mula faham. Lari. Tini ni Lari. Fuad dah lari. Saya pun akan fikir saya akan lari. Run, ding, ding. Pejamkan mata dan terus lari. Alhamdulillah. Banyak juga menjawab larian. lari kan. <tuh>. Lari. Lari dan cari jalan keluar. Betul-betul menguji iman tak? Langkah seribu. Gerak. Dah cabut lari sambil menangis. Alhamdulillah. Syukur saya dengar jawapan kalau... Kalau saya lari bos Istifah banyak-banyak Alhamdulillah Rizal Rizal Jawapan anda sangat bagus Sedekah kalau Muhammad Iman Fidaus Alhamdulillah Ustaz sing singkitkan badan ke kanan sikit Singkitkan badan ke kanan Kenapa eh? Hmm. ada benda kat belakang eh? Tutup mata sama solat Baby kecil semua maka Tak dapat nak kata macam mana Sebab kita tu larilah Okey Baik, saya sambung cerita saya balik eh. Bila saya sujud tu ya, eh, saya memang kena niat. Bila saya sujud tu, ketika saya sujud tu, a suasana menjadi gelap. Okey, menjadi gelap. Okey. Bila dah jadi gelap, saya terus aa, bangun. Okey, okay, kita sujud kan. Subhanarabbiyal a'la rabbihamri. Rabbi, Allah Rabbi Subhana Rabbi Allah Rabbi Hamri Betul Subhana Rabbi Allah Rabbi Hamri Ketika itu Ketika itulah aa, Suasana menjadi gelap so, Gelap gelita dalam hmm. dalam surau tu tak ada api Dengan pintu tertutup Apa yang saya buat Apa yang saya buat Lepas saya dah baca Subhana Rabbi Allah tu Saya bangun aa, Terus saya Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Uh, menamatkan solat maghrib saya. Okey, sebab apa diharuskan untuk uh, apa kata uh, dibolehkan untuk kita uh, menghabiskan solat maghrib tersebut? Uh, sebab ada tujuan. Sebab salah satu sebab-sebabnya ada uh, berlakunya darurat. Tetapi solat maghrib tadi tidak tidak apa tidak engkau apa tidak sah. Jadi kita kena semayang lagi sekali Ketika tu saya memberanikan diri Untuk bangun Untuk pergi ke belakang Untuk buka pintu Bila saya buka pintu Saya buka pintu Saya dapati dekat luar hujan sangat lebat Okey hujan lebat Allahuakbar Sangat lebat Lepas tu saya tengok ber Apa uh, ber Bertemankan cahaya Lampu Kalimantan tu Saya lihat di dalam yang saya tengok di dalam tu di dalam surah tu ada jenazah arwah Pakcik Kamal dan juga ada satu lembaga duduk di atas lembaga Pakcik Kamal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya saya masa tu fikir saya nak lari je. Saya nak lari je. Saya dah macam tak boleh tahan lah. Saya dah tak boleh nak. Saya dah tak boleh. Orang kata apa, cannot go lah kata orang kan. Cannot brain lah kan. Lepas tu uh, Selang beberapa minit Lampu dah mula ada balik okay, Lampu dah mula ada balik Tapi dalam keadaan hujan lah Ketika tu saya tengok Allahuakbar Akbar Alhamdulillah juga Ada satu staff nurse Eh staff nurse pula Ada satu staff jumpa saya Dia kata uh, Dia panggil saya ustaz lah Ustaz uh, Ustaz nak solat maghrib lah Dia kata Belum saya nak solat ah, Boleh lah Ustaz kita solat sama Alhamdulillah Kita orang pun sembahyang lagi sekali. Sayalah, saya lah, saya sembahyang lagi sekali. Ketika itu saya jadi imam. Saya pergi ambil air sembahyang. Uh, saya pergi ambil air sembahyang lagi sekali. Takut-takut lah. Takut-takut, uh, apa kata takut-takut uh, saya punya sembahyang tak sah. Takut-takut uh, saya air, apa, air sembahyang saya terbatal ke apa ke kan. Jadi saya pun sembahyang. Masa saya sembahyang, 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 sembahyang tu. Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahuwataala Wa solat maghrib tadi ah kata apa berjaya di berjaya dia berjaya dihabiskan lah solat maghrib tadi kemudian aa, disebabkan hujan terlalu lebat kita okay, terlalu lebat saya pun ambil pendekatan untuk berehat dekat luar dekat luar tu kan ada kerusi-kerusi kan pasangan kat, kat hospital ada kerusi-kerusi kan bila saya duduk kat situ Tak boleh duduk sebab hujan tu lebat Bila hujan lebat Dia rembas-rembas kena kaki kan Jadi kaki kita ni pun basah lah kan Okay bila dah basah-basah Basah tu semua aa, Apa orang kata Saya pun fikir-fikir Saya tengok surau Bila saya pandang surau Saya nampak ada seorang lagi masuk aa, Saya nampak tu staff Staff ni lah staff Apa orang kata staff aa, Forensik dah datang Datang jadi saya pun pergi ke bilik... Eh, saya pergi ke surau tersebut. Bila saya pergi surau tu, saya nampak ada orang tengah semayang. Ada seorang dengan semayang lah. Maknanya staff lah. Ini yang baru tadi kan. Eh. Saya duduk dekat bagian belakang-belakang. Saya sandar sementara nak menunggu waktu isyak. Dan sementara nak menunggu... Apa orang kata? Nak tunggu Pakcik Din datang. Okey. Ha, jadi saya pun... Ha, apa yang kata uh, Dah Kata apa dah Dah relax-relax tu Saya pun fikir uh, Saya baring lah dekat Dekat Bukan baring Kita sandarkan badan kita dekat, dekat Dekat Dekat, dekat, Apa Dekat Dinding Anwar Alwi Masa tu lampu black out Dah okey ke belum Dah okey dah Kan saya dah beritahu tadi uh, Lampu Dah kurang daripada beberapa minit Dah ada lampu balik okay. Anwar Alwi kena dengar balik daripada mula tu eh. okay. Bila saya duduk-duduk uh, duduk, duduk, okay. Bila saya duduk, duduk, duduk kan. Okay. Bila kita duduk dekat dalam surau dalam keadaan kita ni letih. Dah lah letih. Lepas tu dengan perasaan takut pun ada kan. Mulalah uh, bermacam-macam fikiran ada kan. Sebab uh, tak, saya pun tak ada tempat nak lepak. Takkan saya nak lepak dalam van jenazah uh, tau tak. Lepas tu saya fikir uh, rehat je lah kat surau tu. Memandangkan ada orang tengah nak semayang. Saya tengok staff uh, daripada forensik tu nak semayang kan. Jadi maknanya ada, ada teman lah Saya pun rehat lah Saya rehat, rehat, rehat Sampai Sampai mata saya ni macam nak terpedam okay? Macam nak terpejam, macam nak terpejam. Macam, dah mengantuk. macam, dah mengantuk. macam hampir -hampir nak mengantuk lah. Macam nak mengantuk lah. Macam hampir-hampir nak mengantuk lah. Okey, lepas pada tu kom, Saya punya lah Punya lah saya uh, Duduk, duduk, duduk Lalas saya tertidur Okey Saya tertidur bila saya tertidur tu Faham-faham je lah eh. Saya pun tak sedar Berapa lama saya tidur kat dalam tu Bila saya tidur Tidur, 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 tidur tu aa, Apa orang kata Pukul 10.45 tu Saya dikejutkan oleh aa, Pakcik Din Pakcik, Sopi Sopi, Sopi bangun Sopi Bangun Cakap, waktu saya pandang Allah, Eh Pakcik, Pakcik bila sampai Uh, hmm. Pakcik baru sampai lah ni. Oh ya ke? Okey oh, okey. Kau lama dah ke tidur? Uh, tak ada lah. lama. Tadi lepas maghrib tadi ada blackout. Lepas tu apa nama tu. Dah mengantuk sangat. Hujan pun lebat. Saya pun tidur lah. Baring. Bukan baring. Rehat lah kat sini. Rehat, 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 rehat. Tahu-tahu sampai saya tertidur. Lepas tu saya pun cakap dengan apa nama saya cakap dengan Pak Cidin. Pak Cidin dah saya ke usah Pak Cidin. Pak Cidin kata ah dah selesai dah. Ah okey alhamdulillah lah. Lepas tu Pak Cidin kata ke sopi apa nama tu dah solat isyak ke belum? Jadi saya kata ah belum. Ah pergi solat dulu lah. Pak Cidin dah solat dah. Saya pun ambil air semayang apa semua. Ah berani tu ada sikitlah sebab Pak Cidin dah ada kan. Jadi bila saya dah ambil air semayang semua Saya pun semayang isyak Sementara aa, nak mendapat Orang kata apa Mendapat green light Daripada hospital sana Eh apa Tanah perkuburan dekat Kajang tu aa, Maka baru kita bergerak tu Okey, Jadi saya pun semayang isyak Ketika itu dalam lebih kurang kat sebelas lima, Eh 11 lah 10.50 Okey 10.50 saya pun semayang Okey saya pun semayang lah Allahu Akbar semayang Apa semua kan Lepas dah semayang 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 tu Macam biasa kita semayang Mata kita pun duk berhenti jenazah lagi kan Alhamdulillah kita pun duk berhenti lah jenazah tu Allah Akbar Dia dah mula perasaan takut tu dah mula ada balik tau Perasaan senyum tu dah ada balik Perasaan senyum tu dah ada balik tau jadi saya pun teruskan saya punya solat tu Solat Okey, Lepas tu dapat habis Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Okey, Lepas saya si dah baca doa Doa apa semua saya si dah baca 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 Dalam pukul 11.10 minit Pakcik dia datang kat saya Pakcik Din datang kat saya Dia beritahu saya apa Dia cakap Sopi Rasanya dah boleh dah kita ambil jenazah arwah Pakcik Kamal ni letak dalam keranda kita dah boleh bergerak dah daripada hospital dekat Selangor ni kita kena pergi ke tanah perkuburan Kajang. Jadi aa, saya pergi saya kata dengan ah okey boleh juga tu tak ada masalah. Jadi apa orang kata saya pun aa, start van jenazah tu. Bila saya start van jenazah okey bila saya start van jenazah saya pun undurkan van jenazah tu saya buka bonet belakang saya turunkan dia punya nak turunkan keranda tu kena minta tolong orang sebab saya seorang kat situ. Saya pun minta lah tolong dua orang budak forensik yang dalam tu. Okey. Sekarang ni saya nak anda fokus apa yang saya cerita sebab benda ni lah dia punya poin-poin dia yang menakutkan orang dia eh? <tuh> minta tolong dekat budak-budak forensik tu tolong ni turunkan keranda. Tong keranda lah lepas tu ambil jenazah letak dekat atas keranda tu. Lepas tu tutup balik kemudian masuk ke dalam van itu saja uh, ha. jadi lepas saya dah, dah turunkan jenazah dah, dah turunkan tong tu kita ni angkat letak jenazah atas tu uh, ha. staff-staff tu pun angkat tolakkan jenazah tu masuk ke dalam van okey lepas dah tolak masuk dalam van Uh, ha. apa nama saya pergi ke office tu untuk ambil permit permit mati lah permit kubur apa semualah untuk kematian apa semua jadi lepas dah settle tu semua, lepas dah settle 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 tu, ah uh, saya cakap dengan Pakcik Din, uh, Pakcik, uh, jomlah. Tadi Pakcik datang, Pakcik tak ada apa. Oh, tadi Pakcik datang, siapa ni adik Pakcik hantar, lepas tu adik Pakcik terus balik ke kampung lah. Cakap, uh, tu Pakcik, jom kita gerak pergi ke tanah perkuburan Kejang. Okey, jadi jam tepat menunjukkan 11.40. Ah Sebelas tengah uh, ke sebelas empat puluh lah eh. Okey. Buat sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Okey. Buat sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Dengar boleh-boleh eh. Dengar boleh-boleh. Okey. Sebelum saya gerak macam biasa, saya teringat pesan Pakcik Din. Jangan lupa tangkal tu. Saya pun pergi masuk dekat bilik forensik untuk ambil tangkal tu balik. Tangkal tu dah dimasukkan ke dalam plastik. Mungkin okay, plastik kuning. Plastik yang apa. Plastik yang gambar-gambar. Apa gambar-gambar. Apa biologi ke apa benda lah eh. Lepas tu saya angkat. Uh, tangkal tu letak dekat dashboard depan. Letak dekat dashboard depan. Saya start kereta. Start, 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 start. Biasalah uh, ketika itu hujan dah tak ada. Cuma renyai-renyai je. Saya kata dengan Pakcik Dan. Ah, Pakcik, kita dah boleh gerak ni. Ah, Jom lah kita gerak. Kita pun kena... Dalam perjalanan saya nak pergi ke tanah perkuburan kajang... Saya borak dengan Pakcik Din. Saya borak Saya borak ada Macam mana urusan Pakcik? Dah selesai ke tadi? Pakcik kata, dah selesai dah. Apa semua? Alhamdulillah. Okey. Lagi satu, saya kata dengan... Apa nama tu Pakcik Din? Berkenaan dengan apa Pakcik? Lepas tu, Pakcik Din pun cakap... Alah, biasa lah, Sofi. Orang tua-tua punya hal. Ini orang kata apa... Ah ha, gambar bayu hazard. Apa ini apa pasar tanah. Katanya besok nak pergi tukar nama lah apa nak perlukan tangan-tangan pacik. Pacik ni tak nak balik. Ada orang nak tandangan pacik inilah ada bincang-bincang bincanglah sikit. Kita orang boraklah sampailah borak-borak borak-borak kita orang pun borak cerita pasal Din. Saya kata, dia kata pacik dia tak dipun ke. Ini sebenarnya dalam van jenazah on the way nak pergi ke tanah perkuburan Kajang. Dalam tengah borak-borak-borak tu Nak dijadikan cerita dalam perjalanan okay, Tak silap saya sampai ke Kelana Jaya uh, Apa kata Van kita orang ni mengalami Kerosakan Kerosakan yang dimasukkan tu adalah Tayar belakang pancit Pancit tu bukan sebabkan Pancit apa? Pancit tu disebabkan Tayar belakang tu pecah Tak tahu langgar apa kan Ha, uh, jadi satu masalah pula lah untuk saya kan. Saya tengok jam pun Allah SWT dah dekat-dekat. Dah pukul 12 lebih dah ni. Okay. So jadi saya pun awak bayangkan awak seorang saja. Awak seorang saja. Okey. Ah uh, kenapa saya seorang saja kan? Ah uh, kenapa yang menguruskan? Jadi saya berhenti tepi jalan Saya pun ambil penekatan Saya kata dengan pakcik dia Pakcik-pakcik ni pakcik dia, duduk tu Saya buat Bila saya keluar ni Saya pun cubalah uh, Tahan kereta untuk berhenti kan Untuk bantu kan Kereta pun tak nak berhenti Mungkin kereta tengok muka saya pun takut agaknya kan So jadi Apa orang kata uh, Dalam pada saya sama uh, Kita tak boleh mengharapkan orang Kita kena buat Kita kena buat sendiri dah tu Saya pun buat keluarlah hijack Alhamdulillah lah hijab tu Kita pakai yang apa aa, kita pakai yang apa orang panggil tu kita pakai yang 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 kita enjut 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 dia naik dia naik dia naik dia naik dia naik dia naik kan. Ha, masa tu saya pun dah tu. Kebetulan pula ada budak motor lalu, budak motor dalam 2 3 biji lah datang. Dia orang tegur saya, "Bang, apa hal bang?" Saya cakap, "Alamak, ni tayar pancit lah." "Oh, ya ke?" Alhamdulillah ada juga budak muda, budak motor nak membantu. Ah, ha, itulah dia. Kadang-kadang kita jangan pandang hina Pada budak-budak motor ni okay? Jangan hina pada budak-budak motor ni Sebab apa Diorang ni pun dalam nakal-nakal Diorang ni pun Orang kata apa ha, Ada baik dia juga Diorang ni kan ha, Sekejap ya sekejap Sekejap ya saya nak Saya nak tengok, tengok sekejap Okey. Okey. Uh, jadi kebetulan pula kat tepi-tepi jalan tu, jalan tu taklah gelap kan. Jalan okey je. Budak-budak motor tu bantu tu saya kata kita jangan pandang hina pada budak-budak motor ni walaupun nakal-nakal dia orang ni ada juga boleh bantu kan. Jadi dia orang pun uh, tolong salah seorang tu duduk di dalam 10 meter daripada van tu dia letak motor lah maknanya maknanya orang akan nampak lah motor kan. Jadi masa saya nak angkat saya nak angkat apa? Saya nak angkat ah, tayar spare tu. Diorang tolong lah saya angkat tayar spare. Diorang tolong. Nak di ah nak jadikan cerita juga tayar spare tu pun pancit. Allahuakbar. Tapi Alhamdulillah budak motor tu baik sangat. Dia kata, kenapa bang? Tayar tayar ni pula tak ada angin ni. Oh ya ke? Tak apalah abang bagi tayar tu kat saya. Saya pergi pump. Sebab daripada situ nak pergi depan tu tak jauh sama pun. Saya minyak tu. Dia pun pergi lapam Lebih kurang dalam 15 minit tu Dia datang balik Dia datang dia bawa ni Saya pula pergi dekat Saya pun pergi dekat apa Saya pun pergi dekat Pakcik Din Pakcik tunggu je ya pakcik ya ha, uh, Pakcik apa-apa rehat lah Masa saya cakap dengan pakcik Din tu Dua budak-budak ni duduk pandang saya kan ha, uh, Lepas tu tak apalah uh, Budak pun sampai Budak budak pun sampai Abang ah, tak payah dah, dah, dah Ni dah paham lah Okay cantik lah ya. Saya pun masuk, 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 masuk. Ada satu lagi masalah. Nak tahu masalah apa? Nut dia ada empat. Tapi dia tiga je. Lagi satu hilang ke mana tak tahu lah. Mungkinlah tersepak ke apa ke ketika itu memang tak ada dah. Saya nak mencari kan. Kalau tak ada dah tak ada dah. Tiga-tiga lah. Paduli kan lah. Nanti nut tu boleh beli kan. Tengah-tengah ketak-ketak-ketak-ketak-ketak-ketak. Dan kali cakap. Ish, alamak mana pula nut lagi satu. Budak-budak cakap. Eh alamak. Tadi abang buka macam mana? Tadi buka empat. Ah ni ada lah ni. Maknanya maksudnya ada lah ni. Kita tersepak ke apa. Kita pun puas cari bawah van lah apa. Memang tak jumpa. Nak jumpa macam mana. Kalut apa. Nak jumpa tempat-tempat gelap macam tu kan. Lepas tu saya kata tak apa lah adik. Uh, tak kisah lah. Nanti kan besok nanti abang pergi beli lah nak baru kan. Ha, uh, lepas tu lepas tu. Kita pun turun kalau hidrolik tu. Bagi dia rata balik. Letak balik barang semua dekat dalam van. Kita orang. Lepas tu saya, abang pun. Saya pun teruskan lah perjalanan. Sambil-sambil nak, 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 nak gerak tu. Saya pun cakap lah dengan budak-budak tu Cakap adik terima kasih banyak-banyak adik -banyak, tolong Apa-apa ha, semua rupa rupanya ni budak-budak tu budak student di ITM Kan Mereka berbalik daripada biasa lah ha, orang berbalik daripada makan ke apa ke kan Jadi saya pun Lepas dah minta dah, dah, dah cakap terima kasih Dekat orang pun semua Saya pun teruskan perjalanan Masih saya teruskan perjalanan Saya tengok Pakcik Din dia macam tukang makamik lah Macam membaca sesuatu lah Pakcik Din ni dia dah tak aktif dah. Jadi dia pun dah orang kata apa dah, dah slow sebab dia dah tua kan. Dalam sementara nak tunggu sampai tu saya borak dengan Pakcik Din. Saya borak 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 dengan Pakcik Din saya pun cakap ah Pakcik. <coughs> ah kenapa nama tu orang sana dah telefon Pakcik ke pasal ke bumi ke apa? Pakcik dia pun cakap apa? Ah dah nanti sampai sampai sana nanti kita tunggulah kejap. Dan orang kata dalam pukul 1.30 itu dah boleh dah ke bumi kan. Sebab dia orang tengah menguruskan jenazah kat situ Okey dah Okey Okey dah Alhamdulillah Jadi Masa saya nak pergi ke hospital Nak pergi ke tanah perkuburan Kajang tu Saya ada mula sangsi dengan Pakcik Din ni Kita ni ada satu deria yang tak ngam tau Dengan Pakcik Din ni saya tengok pakcik dia ni macam kenapa dia ni dia macam ni kan Mungkin saya pun nak sedutkan hati Saya beritahu dalam hati saya Yelah sebab saya pun dah lama tak jumpa Pakcik Din kan ha, Dan satu lagi Dalam pada masa yang sama Lagipun ha, orang kata apa Pakcik Din mungkin penat ke apa ke Jadi tak payah fikir-fikir apalah okay? Kita kita bersangka baik je lah Macam itulah bersangka baik je lah Uh, Pakcik dia pun duk baca Tapi Pakcik dia tu cakap uh, Macam nak, nak nak tertidur, nak tertidur, nak tertidur kan so, Jadi pun Saya pun tak nak fikir banyak-banyak lah Tak nak fikir banyak-banyak Dalam perjalanan nak ke sana tu uh, Terdengar pula uh, Bunyi ketukan-ketukan yang kuat Daripada keranda kat belakang tu Lundang, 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 lundang Saya pun terpajak lah, saya pandang lah Cermin tengah yang untuk pandang ke belakang tu bila saya pandang ke belakang alangkah terperanjatnya saya nampak dekat belakang tu ada dua tiga ekor lembaga yang menakutkan dan sangat besar. Saya fikir Allahu Akbar apa benda ni pula. Saya cakap dengan pakcik Din. Pakcik apa benda dekat belakang tu. Pakcik Din tiba-tiba cakap apa tau. Dia kata Ai, apa yang kau takut jalan lah kan dah biasa pernah buat kerja ni tak payah takut-takut istighfar banyak-banyak. Saya kata dengan pakcik dia Pakcik dia ni, ni macam lah. Saya dah risau semacam dah Saya dah Saya dah mula rasa lain dah Lepas tu dalam-dalam saya tengah bawa tu Dengan tengah tengah bawa tu uh, Orang kata apa Bunyi tu makin kuat tau Lala saya pandang cermin tengah tu Apa yang saya nampak dekat kan Kita punya belakang dekat ada satu pin, Apa satu ting, apa satu pin, tingkap yang kita boleh buka di tengah tuan. Saya nampak ngangal -ngang depan mata saya. Ya Allah, Sungguh menakutkan. Masa tu kan, Tuhan ni sayangkan saya lagi lah. Kan. Tuhan ni sayangkan saya sebab apa? Masa tu saya dah macam kiri kanan, kiri kanan. Dah hampir-hampir saya nak langgar pembahagi jalan. Alhamdulillah. Daripada belakang tu ada satu van horn. Oh, kuat saya macam terperanjat. Jadi saya dapat stabilkan balik van tersebut. Bila saya dapat stallion, saya nampak Pakcik Din dah macam ni, macam ni, macam gini dah kan Lepas tu saya berdiri tepi jalan Allahuakbar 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 Saya tu baca ayat kursi, saya baca Al-Fatihah Kemudian saya berdoa kepada Allah, Ya Allah Saya tengok lagi pun, kalau ikut pada mileage, tak jauh dah Nak pergi ke, tak perkuburan kajang jalan tu Jadi Saya pun, uh, macam-masa Lepas dah, lepas saya dah selesai tu Saya cakap dengan Pakcik Pakcik, kita teruskan perjalanan lah Pakcik Ha, lepas dah settle ni, nanti pakcik balik lah. Saya hantar pakcik balik. Saya tengok pakcik pun macam tak larat kan? Okay kan. Okey. Saya pun jalan, jalan, jalan. Okey, bergerak, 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 bergerak. Sampailah dekat hospital, eh, hospital pula. Sampailah dekat tanah perkuburan kajian sungai kantan. Ha, ni saya beritahu eh, nama nama tanah perkuburan tu. Sampailah dekat situ. Bila sampai dekat situ, Okey, bila sampai dekat situ, uh, saya parking dulu, parking dekat badan dalam lah. Bila saya parking dekat dalam, uh, saya tengok uh, memang ada kematian. Memang ada kematian ketika itu, ada uh, orang tengah uruskan satu kematian lah. Uh, Okey, memang ada memang ada kematian. Masa tu saya sampai sampai ngam-ngam pukul -ngam satu suku. Satu pagi. Saya sampai. Saya sampai, saya keluar daripada van, saya cakap, pakcik rehat dulu lah. Saya nak tengok, nak jumpa orang tua tu lah. Okey jumpa memang ada kematian Betul lah apa yang dikatakan pakcik dia tu betul lah Mungkin satu setengah paling-paling awal uh, Lepas tu saya tengok-tengok-tengok Lepas tu saya pun borak-borak dengan orang Bila saya borak-borak dengan dengan penggali kubur lah okay. Bila saya borak-borak dengan penggali kubur Siapa nama tu uh, Telefon berbunyi Bukan kau saya tau uh, Telefon orang kubur tu berbunyi. Jadi borak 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 borak. Uh, dia okey. Telefon tu berbunyi bukan telefon saya tau. Telefon a uh, penggali kubur. Uh, dengar faham-faham uh, elok eh. Uh. Bukan telefon saya berbunyi eh. Uh. Telefon penggali kubur yang bunyi. Kan saya tengok ada orang gali kubur saya pun pergi kat sana. Bila saya pergi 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 pergi, pergi tengah borak-borak borak kan. Lepas tu um, bukan borak, uh, bukan tengah gali kubur. Dia tengah tanam jenazah. Okey. Lepas tu dalam pada masa yang sama uh, Apa kata saya pun Dengar telefon tu berbunyi Telefon tu berbunyi uh, Dengar lah daun berbukak, kan? Dengar borak-borak Pakcik tu borak lah Borak-borak-borak-borak Lepas dah borak Dia pandang muka saya Dia cakap uh, Eh Kau Datang dengan Din ke? Pakcik Din ke? Dia kata ah Pakcik Din ada kat dalam van tu Eh kau biar betul Pakcik Din baru pakar aku ni Dia kata dia call kau tak kau tak angkat telefon saya kata, eh tak angkat telefon Bila saya fikir-fikir balik Yalah telefon pula dekat dalam Dekat dalam bag Saya pergilah dekat Saya pergilah berlari-lari pergi dekat van Saya berlari-lari dekat van Saya tu fikir-fikir Sambil-sambil berlari tu Eh, Pakcik Din kau dorang Pakcik Din dengan aku ni Saya sampai-sampai dekat van Bukan Pak, Pakcik Din dah tak ada kat situ Pakcik Din dah tak ada kat situ. Saya cakap, eh, mana pula orang tua ni. Lepas tu saya nampak miss ada empat. Saya telefon Pakcik Din. Saya telefon, ah, ah Pakcik, Pakcik kat mana? Dia kata, eh, Pakcik yang patut tanya kau, kau kat mana? Saya dekat dalam Perkuburan Sungai kantan lah. Lah, yang kau ke sana buat apa? Saya cakap, iyalah, kan kita, Pakcik, Pakcik kat mana ni? Kan, kan kita pergi sekali ke? Sopi, pi baru nak keluar daripada rumah ni pacik pi tu yang pacik call kau tu kau dah boleh bergerak dah daripada hospital tu. Saya kata tak pacik saya dah sampai sini ke kan pacik sampai pukul 10 lebih tadi pacik yang kejut saya tadi. Allahu akbar huruf bi so kat rumah lagi ni. Sekarang, kau kat mana? Saya dekat tanah perkuburan Sungai Kantan nak lah, pacik. Pakcik janganlah main-main dengan saya. Lepas tu pakcik dia pun letak tak ada pun dia call saya pakai video call memang betul sasah dekat rumah la ilaha illallah wa akbaru rabbi jadi cerita dia siapa yang dengan saya dalam van tu uh, siapa pula dalam van tu terus saya Allah Allah Allahu akbar bayangkan eh bayangkan eh saya nak tanya dengan tuan-tuan semua eh. Saya nak tanya Saya nak tanya Bayangkan eh Yang naik dengan saya tu bukan Pakcik Din Okey itu yang pertama Yang kedua macam mana saya nak balik rumah nanti Cuba bagi saya jawapan Macam mana saya nak balik rumah nanti Macam mana saya nak balik rumah? Macam mana saya nak balik rumah ketika itu Bayangkan uh, Lepas tu lepas Saya dah settle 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 tu Saya tu berlari pergi ke tempat penggali kubur tu lah Lepas kat penggali kubur tu uh, Dia cakap ah, Apa hal kau ni Tak ada apa lah pakcik ah, Saya kata tak ada apa lah ah, Apa tu mana pakcik dia tengok Dia on the way pergi sini ha, ah, Tu lah kau dah dengar siapa saya pun, ada apa lah tadi, ada apa lah, saya pun buat cerita lain lah, apa semua kan Aduh, kek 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 Lepas tu uh, Saya pun duduk lah kat situ, duduk dengan penggali kubur tu kan Lepas dah duduk, duduk, duduk tu Orang uh, kata apa uh, Lepas dah kebumi kan, diorang Talkin kan Lepas dah Talkin tu uh, Diorang pergi ke satu kubur pula satu liang lahat lagi Pakcik kata, uh, jenazah kat mana Sopi? Jenazah dekat dalam, apa kata, dekat dalam van okey lah, kalau macam tu nanti uh, dah boleh buat keluar kot jenazah tu. Saya kata, ah, okey lah, tak tolong lah, saya seorang ni. Okey, lepas tu, tapi nak dijadikan, nak dijadikan cerita, uh, masa saya nak pergi ke van tersebut, pakcik dia sampai. Pakcik dia sampai dengan adik dia. Pakcik dia sampai, apa, sampai dengan adik dia. Sampai-sampai-sampai, pakcik dia keluar. Saya kata, Pakcik, Allah, Allah, saya terus peluk Pakcik Din. Masa pakcik dia sampai Saya tengok peluk dia Saya cakap Pakcik Ya Allah Eh banyak-banyak Sofi siapa Kenapa Pakcik Dah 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 Jangan cerita apa-apa Jangan Jangan borak apa-apa Okey Jangan cerita apa-apa Sekarang ni Okey Sekarang ni kita sesek Ke jenazah hari dulu Arwah pakcik Kamal ni dulu aa, Sekarang ni macam mana aa, Lepas tu saya pun Bukalah pintu belakang tu kan Bila buka pintu belakang tu aa, Apa kita nak keluarkan jenazah kan Bila nak keluarkan jenazah tu Masa saya buka je pintu belakang tu Ada dua ekor badan susuk uh, Apa kata Ada dua lembaga yang Sangat menakutkan lah Dia punya gigi dia atas Dengan bawah Macam gondor roh lah uh, Masa tu saya nampak uh, Dia tengah Apa Tengah peluk arwah Pakcik Kamal Masa tu lah Pakcik Din lah yang mainkan Apa Uh, Pak Cik Din lah pula yang main keperanan dia baca suai kursi kemudian dia dekat dengan saya. Masa tu yang saksi masa tu saya Pak Cik Din dengan siapa nama adik dia. Nampak benda tu bulat-bulat lepas mata. Lepas dah nampak tu apa semua uh, Din kata dah uh, minta tolong budak-budak tu penggali kubur ni angkat jenazah ni. Kita pun angkat lah. Pakcik memang nak angkat lah. Dah tua kan. Bila dah angkat, kita orang pun bawa lah Usung lah jenazah tu pergi ke tanah perkuburan, mungkin okay, ke liang lahat lah Bila dah ke liang lahat Okey Bila dah sampai ke liang lahat tu Kita orang pun kebumikan dia Bila kebumikan dia Okey Masa kita orang kebumikan dia apa semua Okey, dengar tau Bila kita orang kebumikan dia uh, Dah tanam, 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 tanam. Uh, jam pun tepat pukul 2 pagi lepas tu kita orang pun dapat dah selesai apa semua pakcik dia dekat uh, supi uh, balik dengan pakcik lah saya kata dengan dia balik dengan pakcik lah dia dekat oh, betul ke? Uh, tak apa lagi pun adik pakcik ni pun dah nak balik dah dah nak balik ke kampung okay. jadi saya ni uh, macam orang tu macam beritahu Macam bagi tahu, bagi tahu, bagi tahu ni lah Beritahu makcik dia nak ah, ha, Okey lah makcik kita balik lah Kita pun balik Okey, balik Bayangkan pukul 2 tu Kadang-kadang masa kita nak nak, nak cerita tu nak, nak, nak beritahu tu On the way nak Apa nak, nak, nak ni Nak balik tu Kita orang keluar je Bila keluar daripada Keluar daripada Tanah perkuburan tu Pakcik dia dekat Sopi Uh, Sopi tak payah hantar pakcik balik Sopi hantar pakcik terus balik ke Apa nama tu? TBS Pakcik nak balik kampung Pakcik naik Pakcik naik bas Bas pakcik pukul 8 Pukul uh, 8, pukul 8. Pakcik hantar pakcik kat situ je ha, uh, Tinggal tahulah nak uruskan Tengah-tengah borak tu dia kata Pakcik tadi pakcik datang tau Pukul 10.45 Terus pakcik dia kata apa dengan saya Dah tak payah cerita Apa yang dah berlaku tu dah Kau dah ikut pakcik berapa lama dah saya, Kau dah ikut pakcik berapa lama dah Benda-benda macam ni dah Sepatutnya dah lali dah dengan kau Apa yang dah berlaku ni semua okay, Apa yang dah berlaku tu semua Itu semua adalah mainan syaitan semata-mata Jangan sampai dia terpedaya dengan kau Tengah-tengah berak Okey Tengah-tengah-tengah-tengah berak Kemudian Maksud uh, Masa tu dah pukul 2 lah Pukul 2 lebih kan Tengah-tengah tengah, -tengah, -tengah borak tu Sampai dekat tib, uh, Belum sampai TBS lagi Saya sampai dekat Grand Saga Sampai dekat Grand Saga Tiba-tiba pakcik Dan tepuk Dah sebut Pum. Sopi Oh saya pun tepuk ganjat Tarik Bukan tarik tu break Eh break tuan Eh kenapa pakcik Kau tadi Tangkal tu kau tak tanam eh Cakap tangkal Allah wakbar Lupa pakcik La ilaha illallah sepi Dah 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 patah balik patah balik patah balik Saya kata ya Allah nak patah balik ke ni apa Patah balik patah balik patah balik Saya pun telefon ha, Bukan pakcik dia telefon Budak-budak yang pergi kubur tu nak jadikan cerita lah, mujur lah. Diorang tu masih ada lagi dekat pondok sana tengah-tengah nak cuci-cuci cangkul apa semua. Kita orang pun patah balik dengan jenazah tu. Patah balik. Bila patah balik tu sampai ke hospital eh, sampai ke tanah perkuburan kajam. Bila sampai ke sana, jumpa budak-budak balik -budak kubur. Itu, ah, apa hal? Ada apa tinggal? Lupa tanam tangkal. Pak Cik Din pun macam macam nak marah, macam nak marah saya. Dia kata apa tau? Sopi kau bawa tangkal ni kau pergi tanam balik dekat kubur dia. Awak bayangkan daripada van tu nak pergi ke tanah perkuburan tu kau main jauh lagi tau. Saya ingat dekat dalam 100 meter lah. Berjalan kaki lah masa tu saya tengok lah kat kutiga setengah pagi Ya Allah Akbar. Masa saya gali-gali-gali-gali tu. Gali-gali tu. Nilai um, ta'ala eh. Lillahi ta'ala eh. Saya nampak. Saya memang nampak ada beberapa makhluk yang. Saya memang nampak ada beberapa makhluk yang kurang menyenangkan lah. Saya cepat-cepat-cepat-cepat-cepat-cepat tu. Saya tu lari. Bila saya lari. Lari-lari-lari-lari tu. Okay. Bila saya lari, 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 lari tu Sampai dekat penggali kubur tu Si penggali kubur kata Dan kau lari-lari ni buat apa kadang terlanggar batu kan terjatuh kan Terkena kan jatuh kalau kepala terhantuk kat batu nesan kan Susah Cakap lah ilah Tak ada, tak ada bang saya Nak cepat ni apa semua Kau nak cepat-cepat gimana? -cepat, balik lah kan Tadi dah balik tertinggal pula uh, Nak tanam apa nama nak tanam tangkal tu? Okey, dengar molek-molek. Lepas tu saya pun masuk dalam van. Saya tengok eh mana pula pak cik dia ni? Ah, pak cik dia ni dah mula sambung burak tu. Saya pun keluar pergi jumpa budak penggali kubur tu tiga orang tu. Saya kata dengan dia, "Bro, pak cik dia mana?" Pak cik Din, "Eh, bukan kau seorang je ke tadi?" La ilaha illallah. Kan saya dengan pak cik Din tadi. Cakap, lah tak, kau seorang tadi datang. Cakap, bang, kau jangan main-main dengan aku, bang. Lah, hawa lah, kuata illa billah, lazim kau seorang je tadi. Cakap, eh, tak mungkin, Pak, saya dengan Pakcik Din tadi balik. Pakcik Din yang tepuk dashboard tu, suruh saya patah balik. Lepas tu, lah, ilah, ilallah, langkah seorang. Tak ada kau yang sampai, kau yang telefon aku, kata aku kat mana. Cakap, bukan Pakcik Din kau ke? Kau cuba tengok telefon kau balik. Bila saya tengok telefon saya, ya memang saya yang telefon. Dari siapa pula yang sebelah saya tadi? Ya Allah, wakbar, misterinya dah berlaku. Astaghfirullahaladzim. Saya reverse, masa tu saya dah pasrah dah. Apa nak jadi, jadi. Terus saya telefon Pakcik Din. Bila saya telefon Pakcik Din, Pakcik Din angkat telefon. Saya kata, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pakcik kat mana ni? Cakap betul-betul Pakcik kat mana? Dia kata apa dong? Pakcik, eh, Pakcik dengan adik pakcik lah ni. Tadi kan dah selesai urusan tu. Haa, ya. Memang dah selesai. Bukankah pakcik balik dengan saya? La ilaha illallah, Sopi. Pakcik balik dengan adik, kan pakcik balik kampung. Dia cakap, Allahuakbar pakcik. Ya, betul pakcik. Tadi pakcik yang nak balik dengan saya ni. Sopi, pakcik dengan adik pakcik ni. La ilaha illallah. Kau nak pakcik video call ke? Dia kata, tak ada. Tadi kan pakcik kata pakcik nak balik dengan saya. Lepas tu pakcik nak suruh saya berhenti dekat TBS. Lepas tu masih dalam perjalanan Pak Cik sendiri yang tegur saya pasal tangkal tu tertinggal. Saya pun juga lah patah balik. Lepas tu Pak tak ada pula. La ilaha illallah hudu. Lepas tu dia mati kat telefon, dia video call saya. Dia video call saya, ternyata Pak dia dengan adik dia. Saya cakap la ilaha illallah subhanallah. Saya masa saya bawa van tu saya menangis. Ya Allah, dugaan apa ni, Ya Allah Kenapalah kau bagi dugaan ni kat aku Ya Allah, misteri apa ni Apa salah aku ni, Ya Allah Subhanallah, subhanallah Subhanallah, Ya Allah Apa yang kau cuba tunjukkan kat aku, Ya Allah Saya dah bawa Saya dah bawa van tu Saya dah malah fikir dah Saya dah malah fikir dah, saya dah, malah fikir dah. Nak jadi apa, jadi lah Masa tu kita dah pasrah dah Saya Borak-borak-borak dengan Pakcik Din saya kata dengan pakcik, pakcik teman saya pakcik Video call sampai saya balik Boraklah saya kata, pakcik tadi dengan saya apa semua tadi pakcik Dua kali dah pakcik buat macam ni, sopi sopi Kan tadi pakcik datang Okey pakcik dah buat dia apa semua Kan pakcik kata dengan kau, pakcik balik dengan adik pakcik Nak uruskan tanah Bila pula pakcik balik dengan kau Kau ni ngantuk ke? Saya kata tak, apalah pakcik Dah settle saya borak, lepas dah settle apa semua sampai dekat rumah saya terus tarik handbrake saya berjalan menuju ke rumah saya sampai di rumah saya mandi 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 lepas saya dah mandi apa semua aa, apa orang kata Lagi beberapa minit nak masuk subuh Saya pun solat lah subuh Okay Bila saya dah solat aa, Subuh apa semua Lepas saya dah solat subuh Ha, bini saya pun Saratu pun bangun. Bila bila saratu bangun, tu tak Saratu kata apa? Dia kata, "Eh, awal atau Abang dari mana ni?" Dia kata, "Eh, abang tadi menguruskan jenazah lah." Dia kata, "Eh, iya ke bang? La ilaha illallah. Kenapa yang ada benda pelik pula yang berlaku?" Tak ada tadi Bukan ke tadi apa masak migi ke tadi? Sebab anak nak makan cakap, Yang aku baru je sampai yang Dah mandi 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 Aku tunggu semain subuh Bila pula aku masak maggi Tadi kat dapur tu siapa Cakap Allah Cakap Yang aku baru sampai yang Penat pun tak habis lagi ni Aduh Saya cakap dengan orang masih Orang masih kata tak ada Bang saya cakap terus terang dengan abang Tadi saya yang bangun nak kencing Saya nampak abang tengah masak Maggi Lepas tu saya tanya apa nama tu Abang masak untuk siapa Abang kata abang masak untuk kakak Sebab kakak nak makan Maggi Sebab kakak lapar Kadang-kadang anak saya ni dia, dia, bangun pagi nak makan Lepas tu saya kata Yang aku hari ni satu hari Aku menguruskan jenazah yang Bila pula aku ada dekat dalam rumah ni Ni baru balik Abi tadi tu siapa Ah sudah saya cakap ya Allah betul-betul boleh gila otak saya. Dengan orang rumah saya pun tiba-tiba dia serang bulu rumah terus. Sepatutnya dia pergi kerja. Hari Jumaat tu dia pergi kerja tak pergi kerja. Ha, jadi cerita dia lepas lepas dah sembahyang subuh dia pun dah sembahyang subuh dia kata dia tak mau pergi kerja. Dia kata dia macam tak sedap badan. Saya cakap dengan dia nah dah tidur aja abang pun tak larat ni nanti ya pagi pagi esok kita ceritalah. So lepas tu saya pun tidur, Omar saya pun tidur Dengan anak-anak saya semua tak pergi sekolah Kita orang pun bangunlah pukul 10 pagi Bila bangun 10 pagi Cerita pasal Maggie Cerita pasal apa tak cerita buka Haa ok Jadi Pengajaran daripada cerita yang saya nak Sampaikan ni misteri ni Inilah sebenarnya yang berlaku Okay, Sebenarnya Bila kita mati ni kita tak tahu tau Kita tak tahu tau Apa yang sebenarnya yang berlaku tau bila kita mati ni, kita tak tahu dah kita ni menyusahkan siapa tau. Sebab tu bila kita menuntut ilmu, sebaik-baiknya ilmu tu biarlah ilmu yang baik. Janganlah ilmu yang kurafat, yang mensyirikkan Allah apa semua jangan. Sebab bila kita ada bela-bela benda macam ni, dia memang akan ganggu keturunan keluarga kan. Kesian kepada orang yang menguruskan jenazah, kesian kepada orang-orang lain. Sebab apa? Kadang-kadang gangguan tu, kadang-kadang okay, gangguan tu boleh Gangguan tu dia boleh sampai dekat kita orang tau Sampai dekat orang yang mengurus-menguruskan ni Jadi Orang kata apa Dalam pada masa yang sama Kita yang menguruskan jazan ni Kenalah bersih Kenalah hati kita ni Itikat kita kepada Allah Kita nak menguruskan jazan ni dengan baik ha, Jadi Pengajaran daripada cerita tu Apa yang berlaku Saya nampak kesalahan kat diri saya Iaitu uh, Saya banyak menceritakan tentang mayat Saya banyak menceritakan tentang arwah Pakcik Kamal ketika saya pergi jumpa ketika saya uh, menguruskan aurat Pakcik kamar pun saya banyak bercerita pasal pasal pati Jadi sebenarnya sebagai seorang pengurus jenazah kita tak boleh bercerita apa-apa pun tentang mayat tersebut. Okey supaya kita kena menghormati mayat. Maksudnya kita tidak bolehlah macam tengah tengah, -tengah menguruskan ni apa pasal langkau punya badan ni busuk apa ha, tak boleh kan? sebab apa benda tu tak menghormati jenazah. Okay Jenazah walaupun dah mati Perlu dihormati juga Dan dia pun ada perasaan Dalam pada masa yang sama Ketika itu Bila kita melakukan kerja Kita kena segar Jangan Jangan apa Jangan ingat kita ni ada wuduk Kita tak boleh dikena ganggu Tak Sebenarnya gangguan ni sentiasa ada Cuma Inilah membezakan Antara orang yang ada iman Ataupun orang yang tak ada iman Okey Sebab apa Di dalam pengurusan ni Apabila matinya anak Adam tidak ada lagi dah roh-roh bergentayangan. Cuma yang ada adalah ah uh, kata apa jin dan iblis yang sentiasa nak menyesatkan anak-anak Adam dan juga umat-umat uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ke, dengan itu jugalah sebagai seorang Islam yang uh, sebagai seorang Islam kita wajib untuk belajar kita kita wajib mempercayai kadang-kadang kita wajib mempercayai benda ni wujud dan kita kena yakin di mana Allah tu sentiasa bersama dengan kita di semua. Okey insyaallah uh, cerita tu tak cerita ni uh, dah habis. Pukul 10 pagi saya bangun tu tak ada lagi dah cerita pasal maggi apa cuma yang saya boleh sampaikan ketika itu uh, hari Jumaat dengan hari Sabtu dengan hari Ahad tu sebenarnya 3 hari tu kami satu keluarga demam. Yang tak demam anak saya aja. Dua orang Bakis dengan Umairah tak demam. Saya dengan isteri saya demam. Bukan demam apalah demam terperanjat itu saja. Okey. Dalam apa benda pun kita kena bersangka baik. berhusnuzon lah dengan siapa-siapa pun walaupun mayat. Okey, Alhamdulillah sampai cerita saya pada hari ini. Misteri ini. Tajuk dia misteri je. Tak ada apa-apa. Uh, nanti saya akan tulis misteri arwah Pakcik Amal. Okey. Uh, jadi, uh, subuh pun dah masuk. Sama-samalah kita semua solat waktu subuh. Uh, jadi, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana... Uh, setia mendengar cerita saya sampai view saya 1200. Alhamdulillah. Dan apa yang mengembirakan saya pada hari ini, Iaitu uh, hari ini saya tak lampak toksik. Okey, toksik tak ada hari ini. Alhamdulillah saya harap toksik ni tidak akan ada lagi sampai bila-bila. Okey, insyaallah. Sama-sama lah kita berdoakan. Sebelum saya akhiri saya punya cerita ni. Sama-sama lah kita angkat. Uh, uh, umur Alkitab kita ini kepada saudara saudara kita iaitu di Lebanon atas uh, <coughs> orang um, kata atas letupan yang berlaku semalam uh, semoga arwah-arwah yang meninggal itu dicucuk rahmat dan kita mendoakan kesejahteraan mereka dan sama-samalah kita mendoakan untuk rakyat-rakyat negeri Kedah uh, di mana mereka sekarang ni tengah COVID-19 dan juga seluruh uh, Malaysia Seluruh dunia, sama-samalah kita menteras COVID-19, jaga jarak, aa, pakailah sanitizer, pakailah mask, niat Allah jaga kita, okey? Sama-samalah kita jaga diri kita juga, okey? Jangan lupa, yang mana tengah ada ni, jangan lupa solat subuh. InsyaAllah kita akan jumpa malam ni, iaitu aa, tajuk yang baru, eh. sehingga kita berjumpa lagi. Alhamdulillahirrahmanirrahim Sama-sama kita hadiahkan umur Alkitab kita kepada junjungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan juga kepada seisi keluarga beliau Keluarga baginda Dan juga kepada diri kita yang zahir dan Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Al maliki ya Ia kena buduwa ia kena sta'in Idina siratul mustaqim Siratul lazina an'amta alaihim wa maqdubi alaihim walad dali amin insyaallah kita berjumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salam kasih saya daripada saya salam hormat daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa solat subuh chill asudah As